Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Fly kenyalang fly, fly high. Syukur kehadrat ilahi kerana dengan izinnya dapat kita bersua kali ini dalam sesi pembentangan kolokium Sekolah Transformasi TS25 Peringkat Antarabangsa 2021 Anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Daro dengan kerjasama daripada Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak. Tema program kita kali ini ialah Guru dan Revolusi Industri 4.0, Cabaran dan Harapan Semasa COVID-19. Oleh itu, saya ingin mengalu-alukan kehadiran tuan-puan pada hari ini. Semoga kita semua akan memperoleh manfaat yang berguna daripada perkongsian ini nanti, insya-Allah. Sebelum kita bersulam bicara, sebelum ilmu menusuk di dada, kata orang tak kenal maka tak cinta. Sebagai makluman hadirin sekalian, semua pembentang di dalam sidang pertama ini akan dinilai oleh 3 orang ahli panel penilai yang bukan calang-calang orangnya. Penilai pertama ialah Dr. Feniku Chi Yuet. Beliau merupakan pensyarah kanan di Universiti Pendidikan Sultan Idris Tanjung Malim Perak. Ahli panel kita yang kedua ialah Dr. Reli Anak Tasab. Beliau berkhidmat sebagai penolong kanan pentadbiran di SK Binyu, Padawan, Kuching. Ahli panel kita yang ketiga ialah Dr. Nur Sarihan bin Ahmad. Beliau merupakan ketua jabatan di Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi Institut Perguruan Kampus Sarawak Miri. Namun, yang akan terus bersama-sama kita dalam sidang pertama ini nanti ialah Dr. Feni Ku Chi Yuet. Izinkan saya berkongsi sedikit tentang Dr. Feni Ku Chi Yuet. Beliau pernah menuntut di Universiti Melaya dalam bidang TESOL. Seterusnya, beliau melanjutkan pengajian ijazah sarjana muda lanjutan Master di Open University dalam bidang sarjana pendidikan. Beliau tidak berhenti dan meneruskan pengajian di peringkat tertinggi iaitu PhD di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Beliau sangat aktif melibatkan diri dalam pelbagai kajian dan program bidang pendidikan di UPSI. Beliau juga merupakan pelopor dalam kajian kepimpinan guru di Malaysia. Beliau mempunyai pengalaman mengajar di sekolah selama 18 tahun sebelum berkhidmat sebagai timbalan pengarah sektor bahasa Inggeris di Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak pada tahun 2016. Akhir sekali, beliau sangat meminati bidang kepimpinan guru, inovasi dan penggunaan cybergogi dan paradigma andragogi dalam memastikan pendidikan berterusan. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan menyaksikan pembentangan yang pertama daripada Dr. Hajah Rahayu binti Akisah dengan tajuk pembentangan beliau iaitu Pembudayaan Komuniti Pembelajaran Profesional dalam Perintah Kawalan Pergerakan tahun 2020 di daerah Kuala Selangor. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunga mawar, bunga kasturi, kembang mekar di talang taman. Bertemu kita di wahana maya ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Baik, untuk itu saya akan membentangkan tajuk kajian saya pada kali ini iaitu Pembudayaan Komuniti Pembelajaran Profesional dalam Perintah Kawalan Pergerakan tahun 2020 di daerah Kuala Selangor. Saya, Dr. Rahayu binti Akisah, adalah SISC Plus Bahasa, juga penyelaras PLC di PPD Kuala Selangor. Berikut adalah definisi pembudayaan KPP atau PLC yang saya ambil daripada kit PLC Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu sekumpulan guru yang komited dan berkolaboratif secara berterusan untuk meningkatkan kualiti guru dalam merealisasikan kemenjadian murid. Dalam PLC, kit PLC tersebut, kita melihat ada 3 idea utama dalam KPP atau PLC, iaitu memastikan pembelajaran murid kolaboratif dan juga fokus kepada pencapaian. Dan kita juga melihat kepada proses pelaksanaan PLC atau KPP, iaitu fokus, improve atau dan share, iaitu FIS, yang memberi penekanan kepada kepentingan data, intervensi berkualiti
berfokus dan pemantauan berterusan. Improve iaitu mempercepatkan proses pembetulan dan penambahbaikan, juga share iaitu perkongsian pengalaman, kepakaran dan amalan terbaik. Untuk itu, inilah adalah proses pelaksanaan KPP iaitu FIS yang kita akan merujuk kepada isu dan permasalahan. Juga kita akan melihat kepada pemilihan alat kolaboratif yang dilaksanakan untuk menyelesaikan masalah permasalahan dan juga akan berkongsi amalan terbaik. Untuk itu, untuk objektif kajian ini adalah kajian berbentuk deskriptif menganalisis alat kolaboratif yang diaplikasikan sepanjang tahun 2020 termasuk Perintah Kawalan Pergerakan, mengkaji keberkesanan KPP dan kualiti guru dengan kualiti guru dan kemenjadian murid. Untuk itu, untuk analisis alat kolaboratif KPP termasuk semasa musim PKP iaitu dengan adanya arahan penutupan sekolah pada 18 Mac 2020 menggusarkan para pendidik di daerah Kuala Selangor, bagaimanakah pembudayaan PLC atau KPP akan dilaksanakan. Untuk itu, untuk di PPD Kuala Selangor telah melaksanakan inisiatif dengan melaksanakan taklimat PLC Cybergogi. Kita memberi bimbingan kepada guru pelaksanaan KPP secara dalam talian agar pembudayaan KPP dilaksanakan secara berterusan. Untuk isu dan cabaran KPP ini ialah melaksanakan PLC atau KPP sepanjang tempoh PKPB ya, sepanjang tempoh tidak bersemuka walaupun sekolah dibuka sebulan, tutup semula. Itu juga tidak dibenarkan bersemuka yang kita anggap sebagai kawalan pergerakan. Dan inilah adalah evidence kita melaksanakan PLC Cybergogi, iaitu membimbing guru-guru bagaimana melaksanakan pembudayaan PLC secara dalam talian. Ini adalah penceramah jemputan iaitu Encik Kamarul Rizal berkongsi bagaimana pelaksanaan PLC dilaksanakan. Kita melihat kepada pembudayaan KPP yang berterusan, kita memberi ilmu, memberi berkongsi ilmu kepada semua penyelaras KPP untuk dan membimbing mereka melaksanakan KPP secara dalam talian dan sepanjang pelaksanaan KPP tidak boleh bersemuka. Ini adalah kajian alat kolaboratif yang digunakan, kita bahagikan kepada dua fasa iaitu pada fasa 1 hingga Mei, Januari hingga Mei dan fasa 2 daripada Jun hingga Disember. Pada kita melihat pada dua-dua alat kolaboratif yang digunakan pada fasa 1 iaitu 2,665 rekod PLC telah dibuat dan selepas fasa 2 Jun hingga Disember masih dalam PKP ini ya, kawalan pergerakan yang tidak boleh bersemuka, sebanyak 4,284 rekod PLC telah dibuat. Bermakna dalam setahun ada 6,949 rekod PLC dan PLC atau alat kolaboratif yang paling popular di daerah Kuala Selangor adalah teacher sharing session atau sesi perkongsian guru sebanyak 1,188 pada fasa 1 dan 2,047 pada fasa 2, bermakna 3,235 telah direkodkan. Untuk kedua yang popular di daerah Kuala Selangor ialah peer coaching atau bimbingan rakan sekerja. Pada fasa 1, 255 telah direkodkan dan juga fasa 2, 107 telah direkodkan. Untuk peer coaching sahaja, 662 alat kolaboratif ini telah direkodkan. Ya, bermakna PLC atau KPP ini telah dijalankan secara berterusan dan kita lihat kepada analisis pencapaian 100% PLC di dalam kalangan pegawai PPD pada bulan Mac telah mencapai 100% penyertaan PLC atau KPP. Begitu juga dengan AKP di PPD pada bulan Mei telah mencapai 100% penyertaan PLC.
untuk penyertaan PLC atau KPP guru telah mencapai 99.89%. Bermakna ada berapa peratus lagi untuk mencapai 100% yang tidak mungkin akan dicapai kerana ada isu, iaitu guru yang sakit berpanjangan yang memang tidak dapat melaksanakan PLC, dan juga ada justifikasi yang tidak dapat dinyatakan di sinilah. Ya, untuk perkongsian amalan terbaik, ya, seperti yang dimaklumkan tadi untuk FIS dalam kit PLC, kita telah juga melihat kepada pelaksanaan KPP untuk meningkatkan kualiti guru, penyertaan KPP dalam kalangan guru dan AKP, membudayakan KPP untuk kemenjadian murid, seterusnya berkongsi amalan terbaik. Untuk itu ada dua kali perkongsian amalan terbaik kita lakukan. Untuk yang pertama, perkongsian amalan terbaik adalah dalam kalangan sekolah yang telah mencapai 100% penyertaan PLC. Jadi mereka berkongsi apakah yang mereka, aktiviti yang mereka laksanakan. Untuk perkongsian amalan terbaik yang kedua adalah pencapaian terbaik sekolah dengan kemenjayaan guru dan juga kualiti guru dan juga kemenjadian murid. Untuk itu kita lihat pada objektif kedua, iaitu berkongsi kejayaan PLC yang dapat meningkatkan kualiti guru dan merealisasikan kemenjadian murid, dan alat kolaboratif PLC yang diamalkan juga membudayakan konsep FIS dalam kit PLC Kementerian Pendidikan Malaysia. Seperti dalam kajian alat kolaboratif ini, teacher sharing session adalah yang paling popular digunakan di daerah Kuala Selangor. Ya, ini terbukti kepada dalam perkongsian amalan terbaik guru-guru di daerah Kuala Selangor yang menggunakan teacher sharing session untuk kemenjadian guru. Ya, saya akan dan yang kedua adalah peer coaching. Ya, saya menunjukkan sahaja kejayaan-kejayaan murid dan guru untuk menjimatkan masa. Ya, ini adalah pertandingan STEM yang dimenangi oleh murid SK Bandar Baru, adik Zara. Ini adalah pencapaian PPKI di peringkat negeri Selangor, dan juga ini adalah kemenjadian murid dalam peringkat memasuki pertandingan inovasi lampu isyarat kawalan jauh mudah alih dari SK Saujana Utama. Ini adalah kualiti guru yang mana ada beberapa guru yang mendapat anugerah semasa di Jabatan Negeri Selangor, iaitu guru Cikgu Mawar Azhar, ikon TMK. Ada yang tidak terdapat dalam slide saya, Cikgu Siti Maslinda menerima anugerah ikon guru STEM. Dan juga inovasi yang dilakukan oleh kumpulan guru, ya, inovasi sistem sekolah IO, dan ada beberapa lagi inovasi. Ini adalah kolej tingkatan 6 membuat inovasi untuk butik wakaf yang mana terdapat murid-murid yang tidak berkemampuan kerana di kolej tidak lagi memakai seragam, ya. Jadi mereka tidak berkemampuan untuk menukar baju yang lebih selesa dan kemas untuk dipakai di sekolah. Ini adalah inisiatif para guru dan juga kaki tangan di daerah di kolej tingkatan 6 tersebut, ya. Teacher sharing session yang mana kita pada norma baru awal pada PKP tidak mendapat bimbingan bagaimana melaksanakan PDP secara dalam talian. Jadi ini adalah inisiatif guru-guru untuk membuat teacher sharing session yang mana mereka telah membimbing rakan-rakan untuk membina Google Apps seperti Jamsbot, Wizzes, Woodwall dan macam-macam, ya, aplikasi. Dan ini adalah beberapa kejayaan di daerah Kuala Selangor. Apabila sekolah-sekolah berjaya melaksanakan pembudayaan PLC, pastinya akan memberi kredit kepada PPD Kuala Selangor yang mana pada tahun 2020 telah membuahkan kejayaan SPM, analisis peratus layak sijil SPM mencapai terbaik daerah dalam tempoh 8 tahun.
juga analisis perantus cemerlang A mencapai terbaik daerah dalam tempoh 4 tahun SPM, dan begitu juga dengan kred purata walaupun turun 0.02% tetapi mencapai kedua terbaik dalam tempoh 8 tahun. Itulah inovasi daripada SIP Plus dan SISC Plus DPPD Kuala Selangor pula ialah kami dalam ini adalah alur kerja kami untuk membina infografik PLC atau KPP di daerah Kuala Selangor. Jadi nantikan infografik yang kami akan terbitkan pada hujung tahun ini, insyaAllah. Okay. Dan juga ini adalah intervensi dan penghargaan yang kami terima daripada JPN Selangor. Ini merupakan intervensi kami. Yeah. Dan juga apa yang saya lakukan untuk membudayakan PLC di daerah Kuala Selangor, dan ini adalah pencapaian tertinggilah untuk daerah Kuala Selangor menerima sijil kepenghargaan kecemerlangan pembangunan atau pembudayaan PLC di daerah Kuala Selangor. Itu sahaja untuk kajian, artikel kajian saya pada kali ini. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada penganjur sektor pengurusan sekolah, rakan elit SISC Plus, pendapat pejabat pendidikan daerah Daro, SK Abang Gesa, Belawai, Sekolah Ts25-4 dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Kementerian Pendidikan, Sains dan Teknologi Penyelidikan Teknologi Sarawak. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih di atas perbentangan itu tadi. Untuk itu, majlis mempersilakan ahli panel kita, Dr. Fanny, untuk memberikan ulasan kekuatan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih, Berita. Saya teruskan dengan ulasan ya untuk anda, untuk kekuatan. Kajian ini melaporkan pemantapan pembudayaan komuniti pembelajaran profesional di lokasi kajian pilihan anda. Itu merupakan kekuatan anda, dan ada beberapa penambahbaikan yang anda perlu beri perhatian ya dalam anda memurnikan kertas kajian anda. Yang pertama, tajuk kajian anda perlulah selari ya dengan objektif-objektif dan persoalan-persoalan kajian yang telah anda senaraikan dalam kertas kajian anda. Dan seterusnya, rentaan masalah yang telah anda tulis perlu diringkaskan dan menjurus kepada keperluan alat KPP seperti mana yang telah anda tulis dalam kertas kajian anda. Dan seterusnya, objektif kajian yang pertama perlu anda murnikan lagi agar ia lebih jelas dengan proses yang ingin anda sampaikan, iaitu berkaitan dengan interpretasi data anda nanti. Sekiranya kurang jelas objektif kajian ini, maka anda akan mengambil kesukaran untuk anda menginterpretasikan data anda nanti. Itu sahaja daripada saya. Serahkan kembali kepada moderator, silakan. Terima kasih di atas pembentangan itu tadi. Untuk itu, untuk makluman hadirin sekalian, pembentang itu tadi merupakan wakil daripada PPD Kuala Selangor, Selangor. Majlis kita diteruskan dengan menjemput pembentang yang kedua, iaitu Dr. Hajah Asfa Laila binti Ajis, dengan tajuk pembentangannya Carta Analisis Warna Early Warning System Meningkatkan Tahap Penguasaan Murid dalam Pentaksiran Bilik Darjah PBD dan Kualiti Guru Norma Baru. Dipersilakan. Thank you.
Seperti yang awak telah diterangkan, okey, kalaulah awak hanya TP1 dan TP2, so itu adalah nombor 1 tu tahu, nombor 2 tahu dan faham, okey, TP2 tahu dan faham, so awak akan dilabelkan sebagai merah. So untuk kuning pula, iaitu TP3 tahu, faham dan boleh buat. Okey, dah tahu tadi apa itu integer. Okey, kemudian boleh bagi contoh integer. Kemudian faham, boleh terangkan apa itu integer. Kemudian ada pengiraan basic tadi, negatif 3 darab dengan 2. Boleh selesaikan. So, maknanya boleh buat. Maknanya awak dah capai TP 3. Okey, iaitu awak dah dilabelkan sebagai kuning. Okey, bila awak selesaikan soalan yang penyelesaian masalah, okey, sama ada dalam bentuk ayat ataupun bukan dalam bentuk ayat, awak boleh selesaikan. Okey, yang itu awak akan capai TP 4 dan warna dia adalah hijau. Begitu juga dengan warna dengan TP 5 pun warna hijau, yang soalan yang penyelesaian masalah yang lebih kompleks. Okey, yang untuk biru pula yang paling tinggi adalah TP 6. So dia penyelesaian masalah bukan rutin, ya, yeah? Yang bukan rutin. Okay, so awak akan dilabelkan setiap subjek tu berdasarkan warna-warna ni. So awak tahulah kalau awak merah tu maknanya awak adalah TP1 atau TP2. Okay, kemudian okey, kemudian yang sebelah sini pula, itu pun rasa Cikgu Anuli dah terangkan. Okey, dalam kelas nanti ada banner macam ni. Okey, ditampak dekat belakang dan semua subjek ada. So, awak akan dilabelkan ikut warna-warna ni lah. So, daripada situ awak boleh tengoklah kalau subjek BM awak, awak berada pada warna biru, tiba-tiba matematik warna merah. Kenapa boleh jadi macam tu? So, awak kena fikirkanlah. Terima kasih diucapkan kepada pembentang di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Feni untuk mengulas dan memberi cadangan penambahbaikan berkaitan pembentangan itu tadi. Dipersilakan Doktor. Terima kasih. Untuk anda Doktor, kekuatan yang kami dapat kesan dalam kajian Doktor ni
Dato' memperkenalkan projek Carta Analisis Warna Early Warning System iaitu EMS yang berbentuk mudah alih bagi meningkatkan tahap penguasaan MTM murid dalam pentaksiran bilik darjah iaitu PPD. Dan ada beberapa cadangan penambahbaikan yang telah disenaraikan di sini dan mohon Dr. Munikan ya. Yang pertama berkaitan dengan penulisan abstrak juga harus menjurus kepada tujuan objektif, tujuan atau objektif kajian dan juga metodologi kajian diikuti dengan dapatan kajian dan implikasi kajian. Seterusnya akronim yang doktor gunakan mohon diperjelaskan ya, dalam abstrak contohnya MTM, apa maksud MTM tersebut maka perlu dituliskan dalam abstrak. Seterusnya sumber ilmiah yang telah digunakan dalam kajian anda ni perlulah sebolehnya diambil lebih kurang 5 tahun ke belakang ya. Dan sitasi yang digunakan dalam kajian anda juga perlu ditulis mengikut format APA. Itu saja, terima kasih. Terima kasih Dr. di atas ulasan sebentar tadi. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangan yang ketiga daripada Fatin Najwa binti Muhammad Syadun dengan tajuk pembentangannya meningkatkan penguasaan murid dalam topik sifat penembusan cahaya menggunakan LP scroll semasa pandemik COVID-19. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Fatin Najwa binti Muhammad Syadun, merupakan guru mata pelajaran sains yang bertugas di SK Agama Majlis Islam Sarawak Mekah. Pada hari ini, saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Meningkatkan Penguasaan Murid dalam topik sifat penembusan cahaya menggunakan LP scroll semasa pandemik COVID-19. Secara ringkasnya, kajian ini bertumpukan kepada masalah pembelajaran semasa pandemik COVID-19 yang telah dikesan melalui pemerhatian. Pemerhatian pertama yang dilakukan pada 26 Mac mendapati terdapat masalah penglibatan murid dalam aktiviti sains. Hal ini menimbulkan inquiry ke diri saya iaitu mengapakah murid-murid sukar melibatkan diri dalam aktiviti dan apakah yang menyebabkan aktiviti sains sukar dilaksanakan. Refleksi daripada hasil inquiry ke diri mendapati bahawa masalah tersebut berpunca daripada situasi semasa pandemik di mana strategi pengajaran berpusatkan murid kurang sesuai bagi membendung jangkitan COVID-19. Pemerhatian kedua pula dilakukan melalui analisis actual result AR1, temu bual dan ujian diagnostik pada 7 April 2021. Hasil pemerhatian mendapati terdapat masalah penguasaan dalam topik sifat penembusan cahaya. Pemerhatian berikut telah menimbulkan inquiry kendiri iaitu mengapakah murid-murid tidak dapat menjawab soalan bagi topik tersebut meskipun tidak melibatkan teknik menjawab soalan. Refleksi yang dijalankan mendapati bahawa masalah penguasaan berkait rapat dengan penggunaan strategi pengajaran yang kurang sesuai semasa pandemik iaitu lebih berpusatkan guru. Pelaksanaan aktiviti berkumpulan tidak dapat dilaksanakan manakala aktiviti individu memerlukan persediaan yang banyak. Justru, isu yang dialami ialah murid-murid tidak dapat menguasai topik sifat penembusan cahaya disebabkan strategi pengajaran yang kurang sesuai semasa pandemik. Justru, fokus kajian ini adalah untuk membantu murid menguasai topik sifat penembusan cahaya semasa pandemik COVID-19. Tindakan yang dilaksanakan adalah dengan mengubah strategi pengajaran kepada strategi berpusatkan bahan melalui penggunaan bahan bantu mengajar berbentuk kit eksperimen iaitu LP scroll. Dalam konteks kajian ini, penguasaan merujuk kepada keupayaan murid untuk menghubungkait kejelasan objek dengan kejelasan cahaya. Penguasaan turut merujuk kepada keupayaan murid mengaplikasikan pengetahuan terhadap objek di sekitar.
Oleh itu, objektif kajian saya ialah meningkatkan penguasaan murid dalam topik sifat penembusan cahaya menggunakan LP scroll semasa pandemik COVID-19. Persoalan kajian pula ialah bagaimanakah LP scroll dapat meningkatkan penguasaan murid dalam topik sifat penembusan cahaya semasa pandemik COVID-19? Seterusnya, peserta kajian merupakan 4 orang murid tahun 4 yang telah dipilih secara persampelan bertujuan. Pemilihan adalah melalui analisis ujian diagnostik. Peserta kajian merupakan murid yang mengalami masalah memerihalkan legap, lut sinar dan lut cahaya serta mengalami miskonsepsi dalam sifat penembusan cahaya. Bagi kajian ini, model yang saya gunakan ialah model kitaran Lewin dan Ledlow. Dan berikut merupakan kerangka kajian ini. Pada peringkat pertama, masalah yang telah dikesan ialah masalah penguasaan topik sifat penembusan cahaya disebabkan strategi pengajaran semasa pandemik yang kurang sesuai. Masalah ini telah dikesan melalui pemerhatian, AR1, temu bual dan ujian diagnostik. Dan berikut merupakan antara contoh kesilapan murid dalam ujian diagnostik yang telah dilaksanakan. Selanjutnya, kajian dilaksanakan mengikut jadual pelan tindakan bagi memastikan pelaksanaan yang lebih tersusun. Bagi menjawab persoalan kajian, data dikumpul menggunakan instrumen ujian bertulis, lembaran kerja dan temu bual separa berstruktur. Data bagi ujian bertulis dan lembaran kerja dianalisis menggunakan statistik deskriptif manakala temu bual secara tematik. Perincian prosedur pelaksanaan tindakan adalah seperti berikut. Ujian pra diberikan sebelum pelaksanaan tindakan. Pada asalnya, tindakan akan dilaksanakan secara individu sebanyak 2 kali. Namun, kekangan PKP menyebabkan tindakan dilaksanakan secara atas talian menggunakan YouTube dan WhatsApp. Kemudian, lembaran kerja diberikan setelah tindakan dilaksanakan menggunakan Google Form. Setelah selesai kedua-dua tindakan, ujian pasca diberikan dan temu bual separa berstruktur dilaksanakan. Berikut merupakan perincian tindakan bagi LP scroll. LP scroll dibahagikan kepada 3 bahagian yang memfokuskan pembinaan konsep. Tindakan 1 dilaksanakan menggunakan bahagian 1 dan 2 LP scroll. Tujuannya adalah untuk membandingkan kejelasan objek dan kejelasan cahaya bagi setiap bahan. Hal ini bagi membolehkan murid memahami dan berupaya memerihalkan sifat penembusan cahaya. Tindakan 2 pula menggunakan bahagian 3 iaitu memfokuskan pengaplikasian pengetahuan terhadap pelbagai objek di sekitar. Seterusnya, dapatan kajian. Dapatan kajian bagi ujian pra-pasca menunjukkan peningkatan positif daripada ujian pra kepada ujian pasca dalam kalangan peserta kajian. Khususnya bagi peserta kajian kedua. Nilai min ujian pra dan pasca menunjukkan peningkatan positif sebanyak 56%. Dapatan bagi lembaran kerja turut menunjukkan peningkatan positif daripada tindakan 1 dan 2 untuk peserta kajian 1, 2 dan 3. Bagi peserta kajian 4, berlaku sedikit penurunan daripada tindakan 1 kepada tindakan 2. Hal ini berkemungkinan disebabkan tindakan 2 melibatkan pengaplikasian pengetahuan. Namun, nilai min bagi peserta kajian 4 menunjukkan keputusan yang cemerlang. Untuk analisis temubual separa berstruktur, tema yang timbul ialah tema keberkesanan bahan bantu mengajar BBM, ciri-ciri BBM dan amalan murid. Bagi temubual soalan pertama, semua peserta bersetuju LP scroll membantu mereka menguasai topik tersebut. Hal ini dapat dibuktikan melalui nilai min ujian pra-pasca yang meningkat sebanyak 56%. Untuk tema kedua, iaitu ciri-ciri BBM, peserta kajian bersetuju LP scroll membantu mereka memahami dengan membezakan sifat penembusan cahaya.
Bagi soalan temubual ketiga, peserta kajian setuju pelaksanaan melalui video membantu mereka memahami dengan lebih jelas berikutan sifat video yang boleh diulang. Di akhir kajian, kekuatan yang dikenal pasti daripada aspek pengkaji ialah pengkaji dapat menyelesaikan masalah pembelajaran murid dalam topik sifat penembusan cahaya. Pengkaji juga dapat menyelesaikan masalah penglibatan murid semasa pandemik melalui penggunaan strategi berpusatkan bahan. Daripada aspek peserta kajian pula, peserta menunjukkan peningkatan dalam penguasaan topik dan bersetuju pelaksanaan eksperimen LP Scroll secara atas talian membantu semasa PDPR. Kelemahan kajian pula ialah berlakunya kekangan berikutan pelaksanaan PKP menyebabkan kajian terpaksa dilaksanakan secara atas talian. Justru itu, LP Scroll boleh ditambah baik dalam bentuk digital untuk akses yang lebih mudah. Kajian juga tidak dapat digeneralisasi disebabkan skop kajian yang kecil. Oleh itu, kajian lanjut boleh dilaksanakan dengan melibatkan bilangan murid yang lebih ramai. Kajian lanjut turut dapat dilaksanakan bagi murid tahun 2 dan tahun 5 bagi topik cahaya. Kesimpulannya, dapat dirumuskan bahawa penguasaan murid meningkat dalam topik sifat penembusan cahaya selepas tindakan LP Scroll dilaksanakan. Berikut merupakan rujukan kajian ini. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Begitulah tadi pembentangan daripada pembentang kita yang ketiga. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Feni untuk mengulas dan memberikan cadangan penambahbaikan ke atas pembentangan itu tadi. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih. Seterusnya untuk anda, kekuatan yang didapati dalam kajian tindakan anda adalah anda berjaya menulis abstrak dengan baik dan jelas dalam dua bahasa, iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Namun ada tiga cerangan penambahbaikan yang perlu anda perhatikan. Yang pertama, kaedah pendidikan yang anda pilih perlulah selari dengan kaedah penganalisisan data anda, ya. Dan seterusnya, rumusan dan implikasi kajian terhadap pihak yang berkaitan perlu dibincangkan dalam penulisan kajian tindakan anda. Dan seterusnya, berkaitan dengan rujukan ilmiah, okay, termasuk citasi yang digunakan dalam kajian anda, perlulah berdasarkan format ABA. Itu saja, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Feni di atas ulasan sebentar tadi. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentang yang seterusnya, iaitu daripada Goh Kok Ming dengan tajuknya iaitu penggunaan aplikasi pintar Mari Bestari Belajar Suku Kata Tertutup dalam kalangan murid tahun 3. Dipersilakan. Selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada para panel dan para penilai. Nama diri Cikgu Goh Kok Ming dari SJKC Ciseng 2 Perak. Hari ini, izinkan saya membawa satu tajuk iaitu penggunaan aplikasi pintar Mari Bestari Belajar Suku Kata dalam kalangan murid tahun 3. Izinkan saya memula daripada refleksi pengajaran iaitu penyertaan masalah. Biasanya apabila seseorang cikgu berefleksi daripada pengajaran dia, dia akan mengenalpasti masalah pembelajaran yang dihadapi oleh murid. Jadi, antara masalah pembelajaran yang dihadapi oleh murid, iaitu yang pertama, murid mengalami kesukaran untuk mengejar dan membaca perkataan dua suku kata. Yang kedua, mereka tidak dapat menyebut perkataan dengan sebutan yang betul. Ketiga, dengan ini, murid tidak dapat mengesrahkan makna daripada fonologi yang telah dihasilkan. Yang keempat, adalah menguji sama ada inovasi ini dapat membantu murid mengejarkan perkataan daripada dua suku kata. Dalam
Kajian inovasi ini terdapat beberapa objektif, antaranya adalah membantu murid mengeja dan membaca perkataan dua suku kata berdasarkan rakaman bunyi huruf, memborehkan murid membaca perkataan dua suku kata melalui pengaturan warna pada suku kata yang berbeza, memudahkan murid untuk memenggalkan perkataan dua suku kata, seterusnya meningkatkan keyakinan diri murid untuk membaca perkataan dua suku kata, dan akhirnya adalah menyediakan suatu persekitaran pembelajaran murid yang seronok dan menarik. Jadi dalam skop inovasi ini adalah projek ini dihasilkan secara berkolaborasi yang dikongsi antara guru dan murid. Hal ini adalah kerana perhasilan ini menggunakan perisian Microsoft PowerPoint, Audacity dan Scratch untuk menarikkan minat belajar untuk mempelajari dan meningkatkan kemahiran membaca perkataan dua suku kata. Dan inovasi ini adalah digunakan bersama dengan murid tahun 2 dan tahun 3, terutamanya murid tahun 3. Jadi ini adalah sedikit sebanyak tentang gambar perasanan inovasi. Dan seterusnya saya akan tunjukkan sedikit sebanyak video perasanan inovasi. Jadi setelah B-O-B-O, L-A-L-A, BOLA. R-O-R-O, T-I-T, ROTI. Punya. Hello, hi. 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 Okey, tadi punya apps seronok tak? Seronok. Kenapa? Sebab ada orang tolong. Ada orang tolong cakap. Tolong baca. Lepas tu Nias boleh? Boleh ikut tak? Boleh. Kalau nak buat banyak lagi mau? Nak. Nak masukkan suara korang mau? Nak. Ha, bagi kat adik-adik. Okey. Ha, bantu tak korang baca? Bantu. Slot jam gambar cantik? Cantik. Okey, macam game kan? Ha, Akira kata macam game kan? Ha, nanti buat di. Jadi, setelah meneliti video dan gambar perasanan inovasi, izinkan saya bincangkan kekuatan inovasi ini. Projek ini adalah akan dilaksanakan secara berperingkat untuk mengajar murid membaca perkataan dua suku kata, dan kaedah multisensori diutamakan untuk mengajar dan membimbing murid. Yang ketiga, projek ini mengandungi rakaman bunyi huruf berdasarkan kaedah fonik, dan projek ini juga mengandungi arahan yang sangat ringkas untuk memudahkan murid dalam penggunaan projek ini. Jadi dalam projek ini terdapat dua aplikasi, iaitu aplikasi yang dibuat dan aplikasi ini boleh dimuat turun dalam telefon bimbit. Jadi apakah kelemahan inovasi ini? Yang pertama, inovasi ini terhad kepada beberapa perkataan saja yang didapati murid menghadapi masalah untuk membaca perkataan tersebut. Dan inovasi ini terhad kepada murid tahap 1, iaitu kita fokuskan murid tahun 3 terutamanya, tapi jika kita juga ada, kami juga akan menggunakan menguji inovasi ini bersama dengan murid tahun 2.
Jadi dari segi penyebarluasan inovasi ini digunakan antara kelas di sekolah dan juga digunakan antara sekolah yang menghadapi masalah pembelajaran yang sama. Walaupun konteks berbeza, tetapi kita mengumpul maklumat daripada pengguna agar kita dapat meningkatkan keberkesanan inovasi ini. Terima kasih diucapkan kepada pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput sekali lagi Dr. Fanny untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Syabas Antania, Cikgu Guo, anda berjaya mendengarkan suatu inovasi yang agak menarik. Boleh saya katakan sangat menarik, yang memberi impak yang mendalam untuk kanak-kanak dalam menggunakan suku kata dan juga membunyikan huruf, terutamanya untuk kanak-kanak golongan istimewa, iaitu dalam golongan disleksia. Syabas dan tahniah diucapkan kepada anda. Cuma sedikit saja penambahbaikan, mohon anda masukkan rujukan dalam kajian anda. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny di atas ulasan itu tadi. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangan yang seterusnya, iaitu daripada Jessica anak Datuk dengan tajuk pembentangannya meningkatkan minat pelajar dalam pengajaran, pembelajaran dan pemudahcaraan PDPC geografi melalui bahan bantu mengajar BBM. Dipersilakan. Sistem e-penilaian aktiviti PAK 21 dalam pengajaran dan pemudahcaraan geografi. Menurut Norazlin Mohd Rusdin dan Siti Rahimah Ali 2019, Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2015 yang memberi tumpuan kepada pembelajaran abad ke-21 serta idea berkaitan dengan peranan guru sebagai pemudah cara. Manakala menurut Salehuddin Hassan dan Hamid 2015, pengajaran dan perancangan kreatif boleh meningkatkan kefahaman pelajar. Oleh itu, pengenalan sesuatu sistem berdasarkan pengajaran dan perancangan mampu mengenal pasti pencapaian seorang pelajar dalam pembelajaran. Manakala menurut Howard 2015, e-penilaian melibatkan penggunaan mana-mana alat teknologi untuk mencipta, menghantar, menyimpan atau melaporkan markah penilaian dan maklum balas pelajar. Berdasarkan kajian yang dilakukan di Glamorgan University dan Leeds Metropolitan University, e-penilaian dapat meningkatkan pencapaian pelajar dari segi akademik. Nuha Alwaris 2018. Seiring dengan kemajuan masa kini, pelbagai kemudahan digunakan untuk memudahkan PDPC para guru di sekolah. Misalnya, penggunaan e-pembelajaran, e-RPH dan lain-lain. E-rancangan pengajian harian kebiasaannya hanya dapat menyatakan tahap pencapaian objektif pembelajaran secara umum, manakala ERPH pula mempunyai objektif yang jelas namun tidak menentukan tahap penguasaan pelajar terhadap sesuatu topik. Oleh itu, sistem e-penilaian dicipta bagi melengkapkan maklumat dalam ERPH. Contoh peranti elektronik yang dapat digunakan untuk membuat dan melaksanakan tugas e-penilaian termasuk komputer riba, komputer desktop, telefon pintar, iPad, tablet Android dan lain-lain. Pelbagai format media seperti Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Office, format dokumen mudah alih, misalnya PDF, video, gambar, stimulasi boleh digunakan untuk menyokong e-penilaian. Kebiasaan ERPH hanya akan menyatakan objektif tercapai atau tidak secara keseluruhan. Masalah untuk mengesan tahap penguasaan pelajar terhadap sesuatu topik pembelajaran tidak dapat dikenal pasti. Aktiviti PAK 21 tidak mengandungi rubrik pemarkahan yang lengkap untuk setiap pelajar. Guru tidak dapat mengesan dan menilai pelajar yang lemah. Strategi dan kaedah PDPC yang berkesan tidak dapat diaplikasikan dengan baik. Berikut merupakan contoh ERPH yang mengandungi data asas yang terdiri daripada minggu, hari dan tarikh. Begitu juga dengan enrolment kelas dan masa yang terdiri daripada tingkatan serta bilangan pelajar, tema, bab, tajuk dan subtajuk
objektif pengajaran dan pembelajaran, ringkasan aktiviti pengajaran dan pembelajaran, nilai insaniah, nilai murni patriotisme, nilai hasil pengajaran dan pembelajaran serta unsur kebat ataupun ITing. Objektif dan kepentingan inovasi ini adalah untuk menentukan tahap pencapaian sesuatu objektif pembelajaran secara spesifik, mengenal pasti tahap penguasaan pelajar terhadap sesuatu topik pembelajaran, menentukan skala yang tepat berdasarkan rubrik pemakahan dalam aktiviti PAK 21, memudahkan guru menilai dan mengesan pelajar yang lemah, serta menambah baik strategi dan kaedah PDPC dari semasa ke semasa. Kumpulan sasaran untuk inovasi ini adalah guru SMK Semup yang mengajar geografi tingkatan 5. Ini merupakan perancangan inovasi yang bermula dengan pemilihan tajuk, draft ataupun storyboard sistem, cipta sistem, pengujian sistem, implementasi sistem dalam PDPC dan penambahbaikan. Untuk penerangan inovasi, penilaian sistem ini dilakukan secara dalam talian. Sistem ini menggunakan platform seperti Google Sheet dan Google Form. Selain itu, sistem ini juga dapat menyimpan data dalam bentuk Microsoft Excel. Data tersebut merangkumi tahap pencapaian sesuatu objektif pengajaran dan pemudahcaraan, tahap penguasaan pelajar dalam sesuatu topik, dan skala dalam rubrik pemakahan aktiviti PAK 21. Antara aktiviti PAK 21 yang dimasukkan dalam sistem ini ialah Window Pane, Thread a Problem, 3-Stay, 2-Stay, Think, Pair and Share, Teamwork Web, Stand and Share, Talking Chips, Syarahan, Simulasi, Sajak, Roundtable, Puzzle, Projek Buku Scrub, Poster, Pidato, Peta ITing, Pementangan Kertas Mahjong, Mix and Match, Melaka Peta, Melabel, Lakonan, Quiz, Grab Your Seat, Gallery Walk, Forum, Folio, Find the Fib, Fan and Pick, Debate, Bus Stop, Bina Model, Bersyair, Bercerita dan Berpantun. Prosedur manual penggunaan sistem ini dimulakan dengan log masuk melalui akaun dalam Google Chrome. Setelah itu, guru perlu buka peranti Google Sheet, terdapat senarai nama pelajar yang ingin dinilai. Kemudian, guru akan memilih topik atau unit yang akan dinilai dan diikuti dengan subtopik. Objektif daripada setiap subtopik akan dipilih. Guru perlu memilih aktiviti PAK yang sesuai dengan topik yang diajar untuk dinilai menggunakan sistem ini. Terdapat juga skala pemakahan dan rubrik pentaksiran yang perlu dipilih oleh guru semasa membuat penilaian. Setelah selesai membuat penilaian, guru perlu menghantar maklum balas tersebut untuk menjana data dalam Microsoft Excel. Akhir sekali, pelaporan tentang skala pemakahan setiap pelajar akan dibentuk. Impak daripada inovasi ini adalah seperti berikut. Yang pertama, tahap pencapaian sesuatu objektif pembelajaran secara spesifik dapat diperolehi. Yang kedua, tahap penguasaan pelajar terhadap sesuatu topik pembelajaran dapat dikesan. Yang ketiga, skala yang tepat berdasarkan rubrik pemakahan dalam aktiviti PAK dapat dikenal pasti. Yang keempat, memudahkan guru menilai dan mengesan pelajar lemah, serta yang terakhir, strategi dan kaedah PDPC yang berkesan dapat diwujudkan. Sebagai penutup, sistem ini dapat membantu pencapaian pelajar dalam akademik melalui pengajaran dan pembelajaran yang berkesan, tugas guru untuk menilai pelajaran menjadi lebih mudah, serta data yang dijana oleh sistem e-penilaian ini juga lebih tepat dan jelas. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Fanny untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih untuk anda, kekuatan yang ada dalam kajian anda. Anda berjaya mengusulkan kaedah yang dapat membantu meningkatkan minat dan daya ingatan pelajar terutama dalam subjek geografi. Tanya. Dan seterusnya ada beberapa cadangan penambahbaikan yang perlu anda beri perhatian ya dalam anda memulihkan kajian anda nanti. Yang pertama, tajuk kajian anda perlu lebih berfokus terhadap aspek yang nak dikaji berdasarkan penyertaan masalah yang telah anda kenal pasti dan juga berdasarkan lokasi kajian yang telah anda pilih. Dan seterusnya, penyertaan masalah anda perlulah ditulis dengan lebih jelas kerana ia merupakan nadi ataupun juga penggerak kepada kajian anda. Maka ia perlu dinyatakan ataupun ditulis dengan lebih terperinci dan juga jelas. Seterusnya, kaedah meneraikan dan analisis data perlu dimurnikan ya, agar selari dengan konteks kajian anda.
jenis yang biasa digunakan juga perlu ditulis dengan tepat ya. Seterusnya, rumusan implikasi kajian terhadap pihak yang berkaitan juga perlu dibincangkan dalam kajian anda, dan juga anda perlu merujuk sumber ilmiah yang sesuai dengan konteks kerja anda serta senaraikan sumber ilmiah anda berdasarkan format APA. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny untuk ulasan sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan pembentangan yang seterusnya, iaitu daripada Lau Sing Wah dan Lily Cheong yang bertajuk Meningkatkan Penguasaan Kemahiran Proses Sains Murid Tahun 6C PDPR Melalui Kaedah WACM. Dipersilakan. Selamat petang, saya ucapkan kepada Tuan dan Puan-Puan. Hari ini saya sebagai wakil Sekolah SK Bandaran Sipu No. 2 untuk membentangkan kajian tindakan sekolah kami. Pertama sekali, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya ialah Cikgu Lau Simwa dari SK Bandaran Sipu No. 2. Seorang lagi ahli kumpulan saya ialah cipi kami, iaitu Puan Lily Cheong. Tajuk kajian tindakan kami ialah Meningkatkan Penguasaan Kemahiran Proses Sains Murid Tahun 6C dalam PDPR Sains Melalui Kaedah WACM. Dalam kajian ini, kami fokus kepada minat murid dengan kelebihan media sosial. Dalam tempoh PDPR ini, amali sains tidak dapat dilaksanakan. Oleh itu, murid berasa kurang seronok dan kurang peminat untuk belajar sains. Jadi kami ingin menggunakan hands-on activity dengan media sosial seperti Facebook untuk menarik minat murid untuk belajar sains. Ini ialah konsep kaedah kami. Dalam konsep ini, kami menggabungkan kelebihan media sosial minat murid PAK21, IBSE dengan PBL untuk melaksanakan kaedah ini. Kami menggunakan bilik messenger untuk dijadikan satu media untuk berkomunikasi. Dan IBSE PBL digunakan sebagai tugasan. Tugasan murid akan dimuat naik ke TikTok, WeChat dengan menggunakan aplikasi Keva. Objektif untuk kajian tindakan ini ialah meningkatkan penguasaan kemahiran proses sains murid tahun 6C PDPR Sains melalui kaedah WACM. Peserta kajian ini terdiri daripada 12 orang murid, iaitu 8 orang lelaki dan 4 orang perempuan. Semua murid ini ialah tahun 6C. Mereka mempunyai tahap pencapaian akademik sederhana dan rendah. Proses kajian tindakan ini terdiri daripada 6 langkah. Pertama sekali, proses PDP akan dijalankan seperti biasa. Selepas itu, ujian pula akan dijalankan untuk mengenal pasti tahap penguasaan kemahiran sains murid. Selepas itu, kaedah WACM akan dijalankan. Dalam kaedah ini, kita merancang 5 aktiviti.
Selepas itu, ujian pos akan dijalankan untuk mengesam sama ada kaedah yang kita digunakan berkesan atau tidak. Selepas itu, soal selidik akan dijalankan dengan murid tahun 6C. Dan akhir sekali, sesi temu buat akan dijalankan dengan ibu bapa dan juga murid tahun 6C supaya boleh mendapatkan lebih banyak data. Terdapat empat kaedah yang kami gunakan dalam kajian ini, yaitu ujian sebelum dan selepas kajian, soal selidik dalam bentuk Google Form, temu buah dengan ibu bapa dan juga murid tahun 6C. Dan tidak lupa juga pemerhatian pada peringkat awal. Kita kena memerhatikan bagaimana sikap dengan tingkah laku murid semasa mereka menjalankan PTPR. Dalam aktiviti kami, kami menggunakan bilik messenger sebagai media utama untuk berbincang. Jadi dalam aktiviti satu, murid dan guru akan join bilik messenger dengan menggunakan link yang cikgu hantar. Murid akan join kelas itu dengan klik link itu sahaja. Selepas itu, dalam aktiviti kedua, murid akan diberikan tugasan. Dalam tugasan itu, murid dikehendaki merakam video semasa menjalankan aktiviti dengan bantuan ahli keluarga. Dalam aktiviti ini, murid perlu berkomunikasi dengan ahli keluarga. Selepas itu, murid kena membentangkan hasil tugasan mereka. Lepas itu, mereka akan mengedit video dengan menggunakan aplikasi khabar dan upload ke WeChat. Dan murid akan komen hasil kerja mereka. Ini adalah contoh hasil kerja murid saya. Untuk gambar pertama, murid ni dia sedang membuat showcase. Dia membentangkan hasil kerja dia. Dalam gambar kedua, murid ini menggunakan kemahiran mengukur semasa dia menjalankan aktiviti. Kemahiran mengukur juga merupakan salah satu kemahiran proses sains. Dan aktiviti ini, semua aktiviti yang dijalankan akan membantu murid mengaplikasikan semua kemahiran proses sains di dalam situasi sebenar. Hasil dapatan menunjukkan pencapaian pra ujian dengan post ujian sains kertas 2 telah mempunyai perbandingan yang amat ketara. Kita boleh melihat terdapat peningkatan antara pencapaian pra ujian dengan post ujian. Jadi, kajian ini berjaya mencapai objektif. Kajian ini berjaya menarik minat murid untuk melibatkan diri dalam PTPR. Semua aktiviti yang dirancang dan dijalankan adalah perpustakaan murid. Aktiviti
menghasilkan video akan mengembangkan kreativiti murid. Kita dapat memperhatikan terdapat perubahan emosi, sikap dan disiplin di kalangan murid-murid. Seperti yang diberitahu oleh ibu bapa, anak mereka menjadi semakin berdisiplin dan akan membuat tugasan tanpa disuruh oleh ibu bapa. Dan akhir sekali, kemahiran komunikasi juga akan berkembang kerana murid sentiasa berkomunikasi dengan ahli keluarga, ibu guru ataupun rakan dia. Dan akhir sekali, ada beberapa cadangan di sini, iaitu mungkin lebih banyak tajuk yang sesuai boleh dilibatkan dan lebih banyak kemahiran manipulatif boleh dilibatkan. Dan murid di kelas lain juga boleh dilibatkan. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Fanny untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, terima Doktor. Terima kasih. Untuk anda, berdasarkan manuskrip yang saya terima dan yang telah dimuat naik, kajian anda melaporkan keberkesanan kaedah bilik gerakan khas 6C. Gabungkan media sosial dan penerapan pembelajaran abad ke-1 bagi meningkatkan motivasi dan minat murid tahun 6 dalam mempelajari kemahiran proses sains. Namun, pembentangan anda tadi, anda menggunakan aspek yang berbeza, ya, di mana anda memberi penekanan terhadap WACM. Dan di sini saya mohon anda selarikan, ya, pembentangan anda dengan penulisan anda. Okay? Dan pastikan intervensi yang anda gunakan itu memang selari apa yang dibentang, itulah yang telah anda tulis. Dan seterusnya, penggunaan terma juga perlu tepat dan sesuai dengan penerangan atau pemakluman yang telah anda gunakan. Dan mohon semak, ya, isi kandungan pada lampiran-lampiran yang telah anda sertakan. Dan sumber ilmiah yang anda gunakan juga perlulah lebih terkini, iaitu dalam lingkungan tahun 2015 ke atas. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny di atas ulasan itu sebentar tadi. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangan yang seterusnya, iaitu daripada Muhammad Hazrul bin Muhammad Jori dengan tajuk pembentangannya Kaedah 5x5 Speed Meningkatkan Kefahaman Pelajar Terhadap Cadangan Pembaikan Selepas Diagnosis Transmisi Otomatik 4 Kelajuan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hazrul bin Majori daripada Kolej Vocational Typing Kemunting Perak. Saya akan membentangkan tajuk kajian iaitu Kaedah 5x5 Speed Meningkatkan Kefahaman Pelajar Terhadap Cadangan Pembaikan Selepas Diagnosis Transmisi Otomatik 4 Kelajuan. Pengenalan. Cabaran pandemik COVID-19 telah banyak mengubah kaedah pengajaran guru, terutamanya dalam pengajaran dan pembelajaran amali. Di Kolej Vocational, pelajar perlu melaksanakan amali untuk kompeten dalam setiap standard kompetensi yang akan dinilai. Dalam standard kompetensi 4, khusus penyelenggaraan sistem transmisi otomatik, iaitu dalam program teknologi otomotif, pelajar perlu menyediakan cadangan pembaikan selepas ujian diagnosis dilakukan. Sebelum melakukan ujian diagnosis ini, pelajar perlu mengenal pasti kedudukan clutch serta memahami operasi clutch dan sistem transmisi otomotif untuk memastikan pelajar boleh mencadangkan pembaikan selepas mengenal pasti masalah yang dihadapi oleh pengguna kenderaan. Isu refleksi. Berdasarkan analisis dokumen yang dilakukan oleh pengkaji terhadap kuis praktikal pelajar,
didapati terdapat beberapa masalah yang telah dikenal pasti, iaitu yang pertama, pelajar tidak dapat mengenal pasti kedudukan kelas dalam kotak transmisi automatik 4 kelajuan. Yang kedua, pelajar tidak dapat memahami operasi kelas dalam kotak transmisi 4 kelajuan. Yang ketiga, pelajar tidak dapat mencadangkan pembaikan selepas melakukan diagnosis. Hasil analisis keputusan kuis praktikal menunjukkan seramai 12 orang pelajar memperoleh markah separuh, iaitu 10 markah ke bawah. Jika dilihat ke-12 orang pelajar ini, seramai 4 orang pelajar mendapat markah kosong dalam soalan A, iaitu kefahaman berkenaan dengan kedudukan clutch. Dan kalau tengok dari segi soalan B, iaitu aplikasi, juga 4 orang pelajar mendapat markah kosong. Dan jika kita tengok dari segi soalan C, menyelesaikan masalah, iaitu cadangan pembaikan, seramai 9 orang pelajar mendapat markah kosong. Ini menunjukkan secara keseluruhannya, pelajar yang tidak menjawab dengan betul dan mendapat markah kosong dalam setiap soalan terdiri daripada pelajar yang berkebolehan rendah. Kalau tengok dari segi jumlah semua markah, pelajar mendapat markah 10 ke bawah. Dan yang paling tinggi adalah 7, yang terakhir adalah nombor markah 1. Hasil daripada pemeraihatian, iaitu analisis dokumen, pengkaji meletakkan objektif am, iaitu meningkatkan kefahaman pelajar terhadap cadangan pembaikan selepas diagnosis transmisi automatik 4 kelajuan. Berdasarkan objektif am ini, terdapat 3 objektif khusus, iaitu yang pertama, pelajar dapat mengenal pasti kedudukan clutch dalam kotak transmisi automatik 4 kelajuan. Pelajar dapat memahami operasi clutch dalam kotak transmisi 4 kelajuan. Pelajar dapat mencadangkan pembaikan selepas diagnosis dilakukan. Pelaksanaan kajian ini dilaksanakan berdasarkan model kajian Chemist and McTaggart 1988. Jika kita lihat yang pertama, iaitu langkah yang pertama adalah merancang. Langkah kedua ialah bertindak. Langkah ketiga adalah memerhati. Dan langkah yang keempat adalah mereflect. Dalam langkah yang pertama, iaitu merancang, pengkaji memperkenalkan kaedah intervensi. Okay, kaedah intervensi ini dinamakan kaedah 5x5 speed. Merupakan gambar rajah yang berkotak yang mempunyai 5 sisi, iaitu sisi 5 di atas, 5 sisi di tepi, yang terdiri daripada speed kelajuan dan juga clutch and brakes seperti dalam gambar rajah di bawah. Sisi di atas ialah clutch brakes, ada 5 kotak di atas, dan sisi yang sebelah kanan ialah mewakili untuk speed. Terdapat 6 langkah dalam melaksanakan kaedah 5x5 speed ini. Yang pertama sekali ialah pelajar diterangkan berkenaan dengan kotak 5x5 speed. Yang kedua, pelajar diterangkan berkenaan dengan fungsi setiap bucu kotak. Yang ketiga, pelajar dapat mengenal pasti kedudukan clutch berdasarkan bucu kotak. Yang keempat, pelajar dapat memahami operasi clutch berdasarkan kelajuan. Yang kelima, pelajar dapat mengenal pasti masalah berdasarkan operasi clutch. Yang keenam, pelajar dapat mencadangkan pembaikan. Saya akan pergi secara detail. Dalam langkah pertama, iaitu pelajar diterangkan berkenaan dengan kotak 5x5 speed ini, pelajar akan diterangkan bahawa terdapat 5 sisi di bahagian atas dan juga sisi di bahagian tepi belah kanan. 5 sisi di atas merupakan mewakili clutch and brake. 5 sisi yang di sebelah kanan, bahagian tepi, mewakili speed. Dalam langkah kedua, pelajar diterangkan berkenaan dengan fungsi setiap bucu kotak. Jika dilihat dari segi gambar rajah ini, terdapat 6 bucu di bahagian kotak atas yang mewakili clutch and brakes, iaitu jika dilihat petunjuk di bahagian kiri ini, F ialah mewakili front clutch, R mewakili rear clutch, E mewakili end clutch, O mewakili one way clutch, L low and reverse brake, K mewakili kick down brake. Dan untuk langkah yang ketiga ini, selepas pelajar tahu fungsi setiap bucu di bahagian atas, pelajar dapat mengenal pasti kedudukan clutch berdasarkan bucu kotak, di mana bila dikomparekan dengan kedudukan clutch yang sebenar,
pelajar dapat mengenal pasti, iaitu yang pertama, jika dilihat, yang pertama yang berada di hadapan adalah front clutch, iaitu clutch yang berada di hadapan. Di belakang clutch hadapan ialah rear clutch. Dan seterusnya diikuti oleh end clutch yang di bahagian akhir sekali. Dan di bahagian tengah ni mewakili untuk call, iaitu K ialah kick down brake, O mewakili one way clutch, L mewakili low and reverse brake. Jika dilihat kedudukan clutch dalam kotak transmisi automatik mengikut urutan seperti yang terdapat dalam setiap bucu di bahagian atas ini. Selepas pelajar dapat memahami kedudukan clutch untuk transmisi automatik dan juga pelajar dapat memahami speed yang berada di sebelah kanan ini, pelajar secara automatiknya akan dapat memahami operasi setiap clutch. Contohnya, untuk clutch yang pertama, iaitu clutch L, clutch 1L ialah clutch low untuk menuruni bukit. Ia merupakan clutch yang operasi di antara clutch R dan juga clutch L. Untuk first clutch dalam keadaan biasa, operasinya berlaku di antara rear clutch dan juga one way clutch. Okey. Ini adalah pattern. Pattern yang perlu pelajar faham selepas pelajar dapat mengetahui kedudukan bagi clutch dan juga memahami speed yang di sebelah kanan bahagian tepi. Langkah kelima ini merupakan langkah di mana pelajar dapat mengenal pasti masalah berdasarkan operasi clutch. Apabila pelajar dah mengetahui kedudukan clutch, pelajar dapat mengetahui operasi clutch yang berlaku, pelajar secara automatiknya akan dapat mengenal pasti masalah yang berlaku apabila terjadinya pada setiap clutch itu. Contohnya apabila clutch ataupun kenderaan tidak boleh bergerak di hadapan, apakah masalahnya yang berlaku? Yang pertama sekali, apabila pelajar dapat mengetahui operasi clutch dan juga kedudukan clutch, pelajar dapat secara tidak langsungnya dapat mengesan kerosakan apa yang berlaku. Contohnya di sini, jika kenderaan tidak boleh bergerak ke hadapan, itu adalah masalahnya berpunca daripada rear clutch dan juga L clutch. Dan langkah yang terakhir ialah pelajar dapat mencadangkan pembaikan. Ini adalah langkah yang keenam. Apabila pelajar dapat mengetahui masalahnya, pelajar secara tidak langsungnya akan dapat mencadangkan pembaikan. Contohnya yang pertama, contohnya untuk semasa menjalankan ujian stall test, jika L, maksudnya jika dia masukkan gear L, iaitu gear untuk low menuruni bukit, first gear, jika RPM yang terlebih daripada spesifikasi, ini menunjukkan bahawa clutch bagi R dan juga L tergelincir. Itu adalah satu contoh apabila pelajar dapat mencadangkan pembaikan selepas mengenal pasti dia punya masalah. Dalam langkah kedua, iaitu bertindak pelaksanaan tindakan, berikut adalah langkah-langkah yang telah pengkaji nyatakan seperti dalam jadual inilah. Yang pertama sekali, mengenal pasti isu masalah. Yang kedua, membuat pemerhatian. Yang ketiga, refleksi dan cadangan intervensi. Yang keempat adalah melaksanakan tindakan. Yang kelima, pengujian, iaitu kuis praktikal 2 dan maklum balas pelajar. Yang keenam ialah pemerhatian dan refleksi semula. Selepas melakukan tindakan, iaitu bertindak, pengkaji melakukan pemerhatian. Sebelum dapatan kajian diperolehi, pengkaji cuba meletakkan instrumen berdasarkan objektif khusus. Jadual berikut merupakan instrumen kajian berdasarkan objektif khusus. Yang pertama, pelajar dapat mengenal pasti kedudukan clutch dalam kotak transmisi automatik 4 kelajuan. Alat yang digunakan adalah kuis praktikal dan soal sidik. Objektif khusus yang kedua adalah pelajar dapat memahami operasi clutch dalam kotak transmisi 4 kelajuan juga menggunakan kuis praktikal dan soal sidik. Objektif khusus yang ketiga, iaitu pelajar dapat mencadangkan pembaikan selepas diagnosis juga menggunakan kuis praktikal dan soal sidik. Berikut adalah dapatan kajian berdasarkan objektif khusus. Yang pertama, pelajar dapat mengenalpasti kedudukan clutch berdasarkan gambar rajah 5x5 speed. Berdasarkan maklum balas pelajar menunjukkan bahawa 10 orang pelajar bersetuju bahawa mereka dapat mengenalpasti kedudukan clutch berdasarkan gambar rajah 5x5 speed.
dan seorang pelajar tidak bersetuju. Berdasarkan kuis praktikal pula menunjukkan bahawa terdapat perubahan di antara kuis praktikal 1 dan kuis praktikal 2. Jika dilihat perbandingan markah, maksudnya terdapat peningkatan pelajar. Untuk dapatan kajian bagi objektif yang kedua, iaitu pelajar dapat menjelaskan operasi clash berdasarkan gambar rajah 5x5 speed. Bagi maklum balas pelajar menunjukkan bahawa 8 orang pelajar bersetuju bahawa mereka dapat memahami operasi clash berdasarkan gambar rajah yang telah diberikan, di mana 3 orang pelajar tidak bersetuju. Jika dilihat dari segi kuis praktikal pula menunjukkan bahawa terdapat perubahan perbandingan markah di antara kuis praktikal 2 dan praktikal 1, iaitu terdapatnya perubahan peningkatan di dalam kuis praktikal yang kedua. Okey, apabila dilihat dari segi dapatan kajian OJT khusus yang ketiga, iaitu pelajar dapat mengenal pasti masalah dan mencadangkan pembaikan berdasarkan gambar rajah, maklum balas pelajar menunjukkan bahawa mereka bersetuju, iaitu 11 orang pelajar bersetuju bahawa berdasarkan gambar rajah 5x5 speed ini mereka dapat mencadangkan pembaikan berdasarkan masalah yang telah dihadapi. Dan juga jika dilihat dari segi kuis praktikal, apabila dibuat perbandingan di antara kuis praktikal 2 dan kuis praktikal 1, terdapat peningkatan markah. Maksudnya terdapat perubahan markah ini menunjukkan bahawa pelajar dapat mengenal pasti masalah dan mencadangkan pembaikan berdasarkan gambar rajah 5x5 speed. Berikut adalah refleksi, iaitu perbincangan. Hasil daripada analisis pemerhatian semula didapati kaedah 5x5 speed ini mampu menjelaskan kedudukan dan operasi clutch tanpa pelajar membuat amali secara nyata, iaitu hands-on. Walau bagaimanapun, tidak dinafikan juga terdapat sebahagian pelajar tidak mampu memahaminya hanya dengan sekadar melihat gambar rajah, video dan penerangan secara atas talian semata-mata kerana kemampuan pelajar adalah sangat berbeza. Pengkaji melihat kaedah 5x5 speed ini perlu penambahbaikan dengan melihat kemampuan pelajar yang berbeza kebolehan ini. Secara keseluruhannya, pengkaji dapati intervensi kaedah 5x5 speed ini berjaya dan mencapai objektif. Walau bagaimanapun, intervensi ini masih perlu penambahbaikan. Memandangkan kompetensi unit ini memerlukan kehadiran pelajar untuk melaksanakan kerja-kerja amali bagi tujuan pengujian dan pemeriksaan setiap kelas yang terlibat. Cadangan susulan. Terdapat beberapa cadangan susulan yang perlu dilaksanakan seperti berikut. Yang pertama, operasi kelas sangat rumit untuk diterangkan hanya dengan gambar rajah 5x5 speed. Justru itu, ia juga perlu diterangkan bersama-sama dengan video atau animasi pergerakan kelas supaya pelajar dapat lihat pergerakan setiap kelas yang berlaku. Yang kedua, terdapat pelajar yang masih belum mengenal pasti kedudukan kelas dalam kotak transmisi. Hal ini kerana ada sebahagian pelajar masih belum jelas mengenai jenis transmisi automatik itu sendiri. Justru itu, penekanan kepada jenis transmisi automatik sangat penting dijelaskan terlebih dahulu sebelum pelajar dapat mengenal pasti kedudukan kelas berdasarkan kaedah 5x5 ini. Yang ketiga, manual amali sangat penting digunakan bersama-sama kaedah 5x5 speed ini supaya pelajar dapat mengaplikasinya dalam keadaan yang sebenar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Feni untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Dr. Terima kasih. Kekuatan yang ada pada kajian tindakan anda ialah anda telah berjaya melaporkan keberkesanan inovasi yang berbentuk video atau animasi pergerakan bagi membimbing para pelajar kolej vokasional untuk memahami dengan lebih terperinci berkaitan dengan operasi clutch yang agak rumit juga untuk diajar menggunakan gambar rajah biasa. Namun ada juga beberapa penambahbaikan yang perlu anda beri perhatian untuk anda memulihkan kajian anda, ya. Maksud saya kertas kajian tindakan anda. Yang pertama, anda perlu pastikan maklumat dalam jadual atau rajah yang telah anda gunakan dalam kajian anda adalah selari dengan maklumat atau huraian yang menunjukkan bagaimana inovasi bermentuk video atau animasi pergerakan tersebut dilaksanakan, terutamanya dalam pembentangan video tadi. Tak nampak sangat. Itu saja. Terima kasih.
Terima kasih diucapkan kepada Dr. Penny. Untuk makluman semua, pembentang itu tadi ialah wakil daripada College Vocational Taiping Kemunting Perak. We will continue the presentation with the 8th presenter, Mr. Muhammad Hibzan bin Nordan, with his presentation, Using Digital Comprehension to Improve Skills Among Year 6 Pupils. Let's watch. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good day I bid to all the judges and innovators out there. I, Muhammad Nur Hibzan bin Nordan, from SK Kuala Kenyana Muka, am going to present my digital innovation, which is digital comprehension, that focuses on one of the topic in the English Year 6 textbook, which How is the tiger got its stripes. First and foremost, let me share with you the background of my research and the digital innovation. During my observation, I found that pupils have problems in reading comprehension. This is because reading text is a dull and boring activity. So I believe digital comprehension may help these pupils to comprehend the story by listening, watching, and reading at the same time. I also believe that Bloom's taxonomy correlates to digital comprehension in terms of remembering, understanding, applying, analyzing, and evaluating. My target group for this research is the 8 pupils of Year 6 in SK Kuala Kenyana. Next, let me tell you the problems that I found while doing this research. First and foremost, pupils were unable to comprehend the story in the text. This has led them to show less interest in reading the storyline. So, pupils were unable to answer the questions based on the story correctly. After finding the problems, I have stated 3 different objectives, which are: first, pupils understand the storyline; second, pupils enjoy learning the story through reading and watching; and third, pupils are able to answer the simple questions related to the story. But beforehand, let me tell you the benefits of digital comprehension to the society. Number one, it is user-friendly, where it can be applied to all age groups. Secondly, it is editable, because digital comprehension can be edited according to the teacher's needs. Third, it can be used offline, where it can be used nationwide in terms of rural and even in the urban areas. And last but not least, it is suitable for all ages. This is the pupils' feedback after applying digital comprehension during my lesson. As you can see, this particular pupil had never experienced ICT in his life. I was touched that he was happy to be using digital comprehension in learning English language. Okay, Morris, what do you think about this application? I never played laptop before. I think this game is fun. Okay. This is the 2 comparisons of my methodology. As you can see, on my right hand side, it is a conventional method of teaching reading comprehension, whereby on my left hand side is the integration of digital comprehension in teaching this topic to my pupils. In assessing my pupils, I've inserted 3 parts as my documents, whereby the first one is rearranging the storyline, the concerns on chronology. The second part is simple comprehension questions, whereby they get the answers from the videos and the text that they have read. And the third part is the hot questions, where they evaluate the story based on themselves as the reader of the story. Now, let me share with you on the pre-test and post-test that I've done with my pupils. Now,
let me share with you the results of the pre-test and the post-test. For the first part, as you can see, during the pre-test, there were errors made by one of my pupils. But after watching the video and understand the storyline thoroughly, he or she had managed to get all the answers correctly. And I believe digital comprehension had helped them in managing the numberings well. As for the second part, I saw that this particular pupil had made errors during the pre-test, and I believe that he or she didn't understand the story well. Because if he or she understood the story, then he or she might have got the answers correctly. During the post-test, proudly said that these particular people managed to get all the answers correctly without any errors in terms of the points as well as the grammatical structure. And I found that this digital comprehension has helped them to get their grammatical errors fixed or amended. Now, let us move to the third part of the question, which is on the HOTS question. As you can see, both questions weren't answered. So, it showed that these particular people didn't have any confidence to answer these questions. As for the sixth question, this particular pupil didn't know how to evaluate the ending of the story because he or she might do not understand the storyline. As for the last question, he or she did not manage to put himself or herself as the author to change the ending of the story. So the last part of the Bloom's taxonomy didn't achieve during the pre-test. But during the post-test, this particular pupil managed to answer both questions correctly. This had showed that this particular pupil aroused his or her confidence to answer both questions and put himself or herself as the author and change the ending of the story and get the answers correctly. Now, let us see the data analysis on the chronological part. As you can see on the graph, the blue bars represents the pre-test results, but the orange bar represents the post-test results. As you can see, 6 out of 8 pupils increased their performances vastly. And this had showed an increment of 75% of these pupils managed to answer the questions correctly. Same goes to the comprehension part. As you can see, 6 out of 8 pupils or 75% of my pupils managed to answer all the questions correctly. And I was really proud that these pupils were able to put themselves as the reader to evaluate the story as well as put themselves as the author to create the ending of the story and change the ending of the original story. Okay, these are the achievements that digital comprehension has put itself back in the IPG level, state level, national level, and as well as the international level. As you can see, it has placed itself from the bronze awards, silver awards, as well as the gold awards. Now, let me share with you the achievements that digital comprehension had won throughout the years. Back in 2018, digital comprehension had placed itself as the bronze award winner in IPG Kampus Rajang. Last year, in 2020, digital comprehension had won
3 different awards from 2 international competitions. Firstly, it had won the Silver Award and Gold Award in the IVD 2020 hosted by UiTM Campus Puncak Alam Selangor. And the second international competition was Edu Innovation hosted by UKM, and Digital Comprehension had won Bronze Awards. So it has proven that Digital Comprehension had outshined itself up till international level. For further information on Digital Comprehension, you may contact me via my email, which is hibzanordan@gmail.com. With that, thank you. Thank you. Before we move on to the next presenter, I would like to call again Dr. Fanny to comment about what is the strength of the presentation and what improvements can be made. Please, Doctor. Thank you. For your research, the strength that you have is your abstract of the action research is clearly written, well done. However, you need to pay attention on a few elements that you need to elaborate more on your paper. Okay, the first one is about the intervention you use to overcome the problem raised. You need to write it clearly. And how the three objectives were achieved in your study, you also need to write it clearly. The next one is on the data collections and data analysis procedures. Please write clearly in your paper. Thank you. Thank you for the comment, Doctor. For your information, the presenter is a representative of Sekolah Menengah Kuala Kenyana, Muka, Sarawak. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangan yang ke-9, iaitu daripada Nur Azlin bin Ahmad Tarmizi dengan tajuk kajiannya, Kajian Keberkesanan Alat Inovasi Sukan, Ball Launcher. Dipersilakan. Softball merupakan sukan yang baru diperkenalkan di peringkat sekolah pada masa kini. Mula dikenali pada tahun 1960 apabila Jack Robinson mengadakan klinik softball di seluruh Malaysia untuk mempromosikan sukan ini. Kejohanan softball kebangsaan terbuka pertama kali diadakan pada tahun 1973. MSSM menyaksikan sukan softball dipertandingkan buat pertama kali pada tahun 1968 dan selepas itu sukan ini terus berkembang sehingga hari ini. Penggunaan alat bantuan dalam sesi latihan sukan memainkan peranan dalam memastikan jadual perancangan sesi latihan mencapai matlamat yang ditetapkan. Sukan softball mempunyai beberapa jenis kemahiran yang perlu dikuasai oleh pemain dan antara yang paling utama adalah kemahiran memukul. Alat bantuan bagi membantu pemain semasa sesi latihan memukul sememangnya banyak dijual di pasaran, namun begitu di peringkat sekolah, kekangan yang paling utama adalah dari segi kewangan. Kos pertukaran mata wang asing dan kos penghantaran dari luar negara menjadikan kuasa membeli bagi peringkat sekolah hampir mustahil. Atas minat yang mendalam terhadap sukan softball dan kesediaan murid yang menunjukkan minat mereka, maka pengkaji terpanggil untuk mencipta alat inovasi Ball Launcher. Antara isu utama yang dikenal pasti menyumbang kepada kegagalan pemain ataupun murid dalam menguasai teknik pukulan yang baik adalah pertama, kurang masa latihan atau memiliki masa latihan yang terhad. Dalam konteks ini, murid mempunyai jadual yang padat dengan aktiviti co-curriculum, masa sekolah yang panjang, menghadiri kelas tambahan, kurang fasiliti atau alat bantuan dalam latihan, terpaksa berkongsi padang dengan sukan lain. Kedua, murid tidak menguasai teknik dengan betul kerana kaedah penyampaian secara lisan tidak memberikan gambaran penuh tentang cara pergerakan yang betul. Kaedah tradisional tidak lagi efektif penggunaannya pada masa kini. Ketiga, murid kurang bermotivasi dan takut untuk beraksi apabila mereka tidak dapat menguasai teknik yang sepenuhnya.
Keempat, kegagalan membina otot yang membantu meningkatkan kemahiran memukul. Dalam konteks ini, lakuan kemahiran motor tidak dapat dipraktikkan. Komponen kecergasan berasaskan lakuan motor merujuk kepada keperluan individu yang ingin terlibat di dalam prestasi sukan. Ini membolehkan individu tersebut dapat menguasai kemahiran dan keperluan sukan spesifik dengan mudah. Setiap komponen ini tidak berdiri sendiri, sebaliknya bersifat multidimensi dengan menggabungkan setiap komponen terlibat bagi meningkatkan prestasi dalam sukan. Komponen kecergasan terdiri daripada kelajuan, ketangkasan, kuasa, imbangan, koordinasi dan masa reaksi. Untuk memastikan keberhasilan alat inovasi ini, kajian keberkesanan penggunaan alat ini semasa sesi latihan kepada sekumpulan responden telah dijalankan. Instrumen yang digunakan untuk menilai keberkesanan adalah melalui kaedah pemerhatian menggunakan senarai semak dan perbandingan dengan teknik pukulan yang betul. Pembinaan alat inovasi ball launcher ini menggunakan teori pendidikan kognitif, multiple intelligence dan teori pelaziman operan oleh Edward Lee Tondat. Untuk mempelajari tingkah laku, rangsangan mesti diwujudkan. Pembelajaran merupakan proses cuba ralat, trial and error, atau memilih dan menghubung kait, selecting and connecting. Proses cuba ralat ini juga dikenali sebagai proses cuba jaya. Latihan yang dilakukan secara berulang-ulang akan menyebabkan gerak balas yang dihasilkan pada peringkat permulaan akan semakin berkurangan, manakala perhubungan antara rangsangan dan gerak balas akan semakin kukuh. Teori Gane menyatakan bahawa apabila murid dirangsang dengan pergerakan, maka dapat merangsang saraf yang ditafsir serta disimpan untuk jangka masa panjang. Pembinaan alat inovasi ball launcher ini menggunakan kemahiran pembelajaran motor atau pembelajaran psikomotor. Kaedah Research and Development oleh Board and Gull 1983 bersesuaian dengan cara untuk menguji keberkesanan alat inovasi yang dihasilkan. Borg and Gull menyatakan bahawa Educational Research and Development R&D is a process used to develop and validate educational products. The steps of this process are usually referred to as the R&D cycle, which consists of studying research findings pertinent to the product to be developed, developing the product based on the finding, field testing it in the setting where it will be used eventually, and revising it to correct the deficiencies found in the field testing stage. It indicates that the product meets its behaviorally defined objective. Kaedah pembelajaran motor merupakan satu proses dalaman yang pelbagai rupa di mana satu perubahan yang agak kekal akan wujud hasil daripada latihan yang kerap dan bakal menyediakan satu perubahan yang jelas disebabkan oleh kematangan. Dalam konteks ini, pembelajaran secara praktikal adalah lebih baik berbanding secara teoretikal kerana perubahan tindakan dalam kemahiran mengikut tahap demi tahap. Unsur peneguhan dan dorongan boleh diamalkan secara langsung atau setelah tamat sesi praktikal tersebut. Pembinaan alat inovasi ball launcher ini menggunakan teknik simulasi dan pelaziman. Simulasi adalah proses peniruan atau perbuatan yang bersifat meniru sesuatu peristiwa seolah-olah seperti peristiwa yang sebenar. Menurut Alessi dan Stanley 2001, simulasi sering digunakan untuk menggantikan proses pembelajaran yang berbentuk hands-on yang tidak dapat dijalankan di dalam bilik darjah. Simulasi dapat memberi pengalaman kepada pelajar bagaimana sesuatu konsep atau teori diaplikasikan di dalam masalah sebenar. Merujuk hukum latihan menurut Thorndike, perhubungan antara rangsangan dengan gerak balas akan bertambah kukuh jika latihan diberikan. Ini bermakna untuk meningkatkan perhubungan antara rangsangan dan gerak balas, seseorang murid hendaklah diberi latihan dan pengulangan untuk meningkatkan keberkesanan pembelajaran. Reka bentuk alat inovasi ball launcher mempunyai fungsi khusus yang memberi impak terhadap penggunaannya semasa murid menjalankan latihan sukan softball. Reka bentuk corong bertindak sebagai alat untuk mengawal kelajuan bola. Ia boleh dilaraskan dan kelajuan bola boleh dikawal melalui kecerunannya. Penggunaan alat inovasi dapat mengurangkan keberadaan jurulatih untuk memberikan bola toss kepada pemukul. Sesiapa sahaja boleh memasukkan bola itu. Pitcher yang berfungsi sebagai tangan yang melepaskan bola di mana pemukul tidak nampak keberadaan bola sehingga ia keluar dari corong tersebut. Dalam konteks ini, ia dapat melatih pergerakan mata pemain untuk melihat bola dengan lebih baik. Bola yang keluar dari corong mempunyai lebih spin dan ini mampu meningkatkan kemahiran pemukul. Penggunaan alat inovasi ball launcher dapat mengoptimumkan masa latihan murid. Murid boleh memukul dengan lebih kerap tanpa perlu melibatkan pemain lain untuk menangkap bola jika menggunakan bola plastik. Latihan memukul dapat dijalankan pada masa yang sama jurulatih dan pemain lain boleh melakukan aktiviti yang berbeza. Penggunaan alat inovasi dapat melatih murid melakukan pergerakan asas dengan lebih kerap dan berulang dan perkara ini mampu meningkatkan kemahiran murid dalam memukul bola. Latihan yang dijalankan secara konsisten ini mampu meningkatkan kelajuan, kuasa, koordinasi, ketangkasan, imbangan dan masa reaksi murid. Dalam konteks ini, komponen kecergasan terbukti dapat ditingkatkan menggunakan simulasi dan pelaziman yang mampu membentuk pergerakan yang lebih baik dan membina otot pemain. Ianya secara tidak langsung berupaya meningkatkan tahap keyakinan dan motivasi para pemain. Pemain akan lebih berinteraksi dan bersedia menghadapi pertandingan, pesan daripada teknik simulasi yang digunakan semasa sesi latihan. Impak penggunaan alat inovasi juga dapat membantu pemain dalam membuat keputusan dengan lebih tepat dan cepat. Dalam konteks ini, seseorang pemain perlu mengambil keputusan untuk memukul atau tidak memukul bola. Kesan daripada ulang
kekurangan aktiviti dan latihan menjadikan pergerakan pemain lebih tepat, lebih lembut dan terkawal. Hal ini kerana pergerakan memukul telah menjadi satu pergerakan biasa sehingga pemain tidak perlu berfikir untuk melakukannya. Selain itu, ia dapat membantu menguatkan otot tangan kesan daripada kekerapan pukulan yang banyak. Alat inovasi ball launcher boleh digunakan dalam sukan lain yang melibatkan aktiviti memukul. Hal ini kerana bola boleh dipelbagaikan mengikut kesesuaian jurulatih. Mengambil kira aspek kos pembinaan alat inovasi, ianya terbukti lebih murah daripada membeli alat bantuan semasa latihan dari luar negara. Alat inovasi ball launcher ini mempunyai ciri-ciri mudah alih di mana ia boleh dibuka dan dipasang semula untuk dibawa semasa pertandingan dan latihan. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya sekali lagi menjemput Dr. Feni untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan Dr. Terima kasih. Kekuatan yang ada pada kerja anda ialah kerja anda melaporkan ataupun berjaya melaporkan keberkesanan alat inovasi sukan yang dinamakan ball launcher dengan jelas dan selari dengan permasalahan kajian yang telah anda tulis. Tanya, namun terdapat beberapa aspek yang perlu anda beri perhatian untuk anda murnikan dalam kertas kajian anda nanti. Yang pertama, abstrak perlu ditulis agar lebih berfokus berdasarkan panduan penulisan yang telah disediakan oleh pihak penganjur. Seterusnya, persoalan kajian ketiga, mohon murnikan ya, apakah sebenarnya yang hendak diuji, hubungan apa dengan apa ya, sebabnya bila diperhatikan di sini anda hanya menyatakan satu aspek namun anda menggunakan perkataan hubungan, maka ia kurang jelas. Jadi mohon diperjelaskan untuk persoalan kajian ketiga. Dan seterusnya, penulisan berkaitan dengan prosedur kajian dan instrumen kajian perlu dimurnikan juga ya. Dan anda perlu perhatikan bahawa instrumen dan kaedah melaksanakan kajian mempunyai maksud yang berbeza. Ya, mohon jelas dalam aspek ini. Dan anda juga perlu memulihkan penulisan anda untuk subtopik 6.9. Seterusnya, sumber rujukan yang anda gunakan perlulah lebih terkini dan juga sitasi yang anda gunakan perlulah mengikut format APA berserta dengan senarai rujukan juga perlulah ditulis berdasarkan format APA. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Feni. Untuk makluman semua, pembentang itu tadi ialah wakil daripada SMK Wangsa Maju Seksyen 2 Setapak Kuala Lumpur. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangan yang seterusnya iaitu daripada Nur Hafifi binti Muhi dan Ivy Nazirah binti Muhammad Jod Nazirin dengan tajuk pembentangannya Kad Gerak. Dipersilakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Hafifi binti Muhi, guru prasekolah SK Hijrah Padang Daro. Okey, hari ini saya akan membentangkan tentang inovasi yang telah saya cipta iaitu senangnya membaca menggunakan kad gerak. Okey, ini adalah kad gerak yang telah saya cipta. Okey, dengan repeat satu dan okay, ini adalah kad. Dia ada one set macam ni. Okey. Okey, saya akan menerangkan tentang pengenalan ataupun latar belakang inovasi yang telah dicipta. Okey, murid prasekolah mengalami kesukaran menguasai kemahiran asas membaca iaitu suku kata konsonan, vokal konsonan, K, V, K, vokal berganding K, V, V dan suku kata tertutup N, G. Okey, masalah ini sangat ketara apabila murid telah mengenal huruf dan boleh membatangkan suku kata konsonan, vokal,
KV, tetapi apabila saya mula memperkenalkan KVK, mereka memerlukan masa yang agak lama untuk memahami konsep penggabungan huruf tersebut. Okey, contoh dia yang macam okey. Contoh dia BA bar, bar. Senang mereka nak memahami konsep BA bar. Tapi bila kita tambah huruf konsonan di belakang, mereka susah nak memahami macam mana bunyi hujung tu. BA bar, bar. B, contoh dia BAS. Ha, terus mereka macam mana bunyi BA bar, bar. BAS. Ha, ini yang menjadi masalah dan sebab itulah inovasi ini dicipta. Okey, oleh itu saya telah mencari jalan penyelesaian kepada masalah ini dengan membina inovasi yang mesra pengguna. Okey, mesra pengguna, mudah digunakan dan dapat menarik perhatian murid-murid, iaitu kad gerak. Okey, kenapa disebut kad gerak? Sebab dia bergerak-gerak. Okey, ni gerak turun ke bawah. Okey, selain itu kad gerak ini mampu membantu murid meningkatkan koordinasi mata dan tangan di samping meningkatkan motor halus murid. Okey. Ya. Yeah. Okey, buka tutup, buka tutup. Ah, ini membantu meningkatkan koordinasi mata dan tangan dan motor halus murid. Okey, hasil analisis data dan dapatan kajian menunjukkan peningkatan dalam menguasai asas membaca apabila saya perkenalkan kad gerak ni. Kesan itu, kajian ini mendapati murid lebih berminat dan bersemangat untuk belajar membaca di samping memotivasikan kami sebagai pendidik untuk menggunakan pelbagai kaedah dalam proses PDP. Okay, kesimpulannya, kad gerak ini telah diperkenalkan dan dapat menarik minat murid di samping menerapkan unsur bermain sambil belajar dan seterusnya menjadikan proses PDP di dalam kelas lebih bermakna. Okey, objektif kajian ialah membantu murid mengenal, menyebut dan membaca suku kata KVK, vokal berganding KVV dan suku kata tertutup NG. Okay, yang kedua, meningkatkan koordinasi mata dan tangan di samping meningkatkan kemahiran motor halus murid. Okay, yang ketiga, menarik minat murid untuk membaca ayat mudah. Okay, seterusnya, penyataan masalah. Okay, macam mana saya tahu masalah ini berlaku? Masalah ini berlaku apabila saya menggunakan KPI challenge untuk kenal pasti tahap penguasaan murid. Untuk contoh dia, bulan Februari, murid boleh membaca suku kata KB. Okay, itu murid dah capai dah. Tetapi apabila dah masuk bulan Mei, murid sepatutnya dah menguasai KVK, consonant, vocal consonant. Tetapi saya mengambil masa yang agak lama untuk membina konsep KVK itu kepada murid. Jadi, terhasillah inovasi tersebut. Okey, bahan yang digunakan untuk bahan, sumber dan kos yang digunakan untuk pembinaan inovasi ini sangatlah murah. Okey, kertas lamina saya gunakan 4 keping. Harga seunit 30 sen, jumlah dia RM1.20. Kertas A4 berwarna 5 unit. Harga 20 sen satu, jumlah RM1. Penyepit satu sahaja, 10 sen. Okey, pita Velcro. Okey, ini adalah merupakan pita Velcro. Pita Velcro. Pita Velcro ni harga dia RM4.90 sen seunit. Dia keping, sekeping tu. One set. Harga dia RM4.90 sen. Jadi jumlah dia RM7.20 sen. Okay, kumpulan sasaran. Kumpulan sasaran saya ialah murid prasekolah ikhlas yang berumur 6 tahun di SK Hijrah Badung Daro, seramai 13 orang, iaitu 8 lelaki dan 5 perempuan. Okay, kaedah pelaksanaannya ialah, okay, murid membaca suku kata konsonan vokal KV secara berulang. Eba, CH, Dada, FFA, berulang-ulang. Lepas tu, guru akan menunjukkan kad huruf kepada murid.
ni, tunjukkan kartu huruf kepada murid. Okey, lepas tu kita perkenalkan satu komponen sahaja yang ni. Okey, dia ada tiga komponen, tapi kita ambil komponen yang pertama iaitu suku kata KVK. Okey. Okey, lepas tu guru akan meletakkan satu huruf konsonan pada penyepit. Okey, ambil contoh dia huruf S. Kita ambil. Okey. Kita letakkan pada penyepit dan okey, letakkan dekat kad ni. Sebelum lepas tu ambil juga ni. Okey. Untuk lekat dekat atas ni. KVK. Okey. Okey. Lepas tu BA bar. Okey, guru membimbing murid menyebut dengan menyebut BA baba. Okey, BAS bas. CA caca. CAS cas. DA da da. DAS das. Okey, ulang-ulang sehingga sampai bawah, sampai Z A Z Z Z A S Zas. Okey. Seterusnya, okey, kaedah pelaksanaan ini sama juga proses dia dengan komponen yang seterusnya iaitu vokal berganding KVK, KVV dan suku kata tertutup NG. Okey, contoh dia. Contoh dia. Okey, ni letak sini. S. Okay, kita ambil huruf I. I. Okey. K V V. K V V. B A ba ba. B A I bye. C A cha cha. C A I chai. Okey. Lepas tu kalau kita tukar dengan suku kata tertutup NG, okay, kita cabut. Okey, kita tukar dengan NG. Okey. B A ba ba. B A N G. Bang. C A cha cha. C A N G. Chang. Okey. Okey, seterusnya iaitu video pengujian. Okey, video pengujian KV. C A cha. D A cha. F A cha. Okey, seterusnya suku kata KVK. Ba B A S. Bas. C A cha cha. C A S. Chas. D A da da. D A S. Das. Okey, vokal berganding. A ba B A I. Bye. Okey. C A cha cha. C A I. Chai. D A da da. D A I. Dai. Okey, lepas tu suku kata tertutup NG. A ba ba. B A N G. Bang. Okay. C A cha cha. C A N G. Chang. Okay. D A da da. D A N G. Dang. Rumusan dari inovasi ini iaitu kad gerak, koordinasi mata dan tangan murid bertambah baik, kemahiran motor halus murid dapat ditingkatkan, murid menunjukkan minat untuk membaca, murid bersedia masuk ke tahun 1, kaedah pembelajaran yang menyeronokkan di prasekolah, dan 11 daripada 13 orang murid telah dapat membaca ayat pendek dengan lancar. Okey, sekian. Terima kasih. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Fanny untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih.
untuk anda, kajian anda ini berjaya melaporkan keberkesanan kad gerak dalam membantu kanak-kanak prasekolah membatangkan gabungan suku kata konsonan, vokal dan konsonan, iaitu singkatannya KVK. Syabas. Namun anda perlu beri perhatian terhadap beberapa aspek yang perlu anda murnikan dalam penulisan anda. Abstrak dalam kajian ilmiah, maksudnya penulisan anda perlulah lebih ringkas dan terus kepada maklumat yang ingin disampaikan. Dan seterusnya, rujukan yang anda gunakan perlulah lebih terkini, iaitu dalam 5 tahun ke belakang. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny. Untuk makluman semua, pembentang itu tadi ialah wakil daripada Sekolah Kebangsaan Hijrah Badung, Daro, Sarawak. Majlis kita diteruskan lagi dengan pembentangannya seterusnya, iaitu daripada Ramli bin Hassan dengan tajuk pembentangannya meningkatkan penghantaran tugasan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR Sains tahun 4 menggunakan kaedah snap and turn in. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan kajian tindakan saya yang bertajuk meningkatkan penghantaran tugasan PDPR Sains tahun 4 menggunakan kaedah snap dan turn in. Saya mulakan dengan isu keprihatinan yang membawa kepada pelaksanaan kajian tindakan ini. Pada 5 April tahun 2021, Sekolah Kebangsaan A telah menerima arahan penutupan sementara sekolah dari pihak kesihatan bahagian memandangkan terdapat murid dan staf sekolah yang telah disahkan positif COVID. Jadi, bagi menggantikan PDP bersemuka, PDPR dilaksanakan dan semua murid akan melalui proses PDP di rumah. Sepanjang 2 minggu pertama PDPR dijalankan, 82% atau 9 daripada 11 orang murid tidak menghantar tugasan PDPR Sains murid tahun 4. Dan apabila disiasat oleh pengkaji, antara kekangan yang mereka hadapi adalah terdapat daripada 9 orang ini adalah mereka tergolong dalam golongan PUI dan PUS dan mereka sedang menjalani arahan kuarantin di rumah. Jadi keadaan ini menyukarkan mereka untuk bergerak menghantar tugasan ataupun modul sains yang telah dibekalkan oleh guru ke sekolah. Jadi bertitik tolak daripada isu keprihatinan ini, maka objektif kajian yang dijalankan oleh pengkaji adalah untuk meningkatkan bilangan murid menghantar tugasan PDPR Sains menggunakan kaedah snap dan turn in. Maka persoalan kajian yang perlu dijawab adalah, adakah kaedah snap dan turn in berupaya meningkatkan penghantaran tugasan PDPR Sains dalam kalangan murid tahun 4 Sekolah Kebangsaan A? Peserta kajian yang dilibatkan dalam kajian pengkaji adalah 11 orang murid tahun 4 Sekolah Kebangsaan A dan kajian ini dibataskan dengan hanya melibatkan pelaksanaan PDPR mata pelajaran sains sahaja. Maksudnya, pengkaji tidak melibatkan mata pelajaran lain dalam pelaksanaan kajian ini. Metodologi yang digunakan dalam pelaksanaan kajian adalah kajian tindakan dengan berpandukan kepada model kajian tindakan Kemis dan Mektagat 1986, iaitu kajian tindakan bermula daripada refleksi, iaitu isu keprihatinan yang telah saya nyatakan tadi, kemudian merancang tindakan, melaksanakan tindakan, melakukan pemerhatian dan membuat refleksi semula. Dan kitaran ini akan diteruskan dibuat secara berterusan sehinggalah masalah ya atau isu yang dihadapi itu selesai. Jadi kita beralih kepada tindakan yang dijalankan oleh pengkaji. Pengkaji telah memperkenalkan kaedah snap dan turn in. Okey, snap dan turn in ini memanfaatkan platform Google Classroom di mana pengkaji akan membuka satu Google Classroom untuk mata pelajaran sains. Pengkaji telah lama buka sebenarnya, cuma
pada kali ini pengkaji nak menghidupkan semula penggunaan GC Science tahun 4. Kemudian guru mewujudkan tugasan, guru atau pengkaji mewujudkan ruang penghantaran tugasan dengan fungsi assignment pada GC. Di GC itu dia ada satu fungsi yang bernama assignment. Kemudian guru akan mewujudkan ruangan penghantaran di situ dengan memberikan arahan modul mana, muka surat berapa yang harus dijawab oleh murid pada sekian-sekian tarikh dan hari. Okey, modul telah dibekalkan awal kepada murid memandangkan ada yang kuarantin di rumah. Okey, seterusnya, setelah selesai menyiapkan tugasan yang diarahkan oleh guru atau pengkaji, murid atau peserta kajian menggambar tugasan tersebut dan akan memuat naik hasil tugasan tersebut melalui fungsi Your Work pada bahagian assignment dalam GC. Okey, murid perlu menekan butang Add or Create dan memilih gambar tadi yang telah diambil tadi untuk dimuat naik. Okey, gambar 1 dan gambar 2 merupakan paparan, ya, paparan bagaimana untuk memuat naik tugasan melalui menu murid. Kemudian setelah itu, setelah memuat naik gambar, murid perlu menekan butang turn in seperti yang dipaparkan pada gambar 3, dan setelah menekan butang turn in, penghantaran tugasan pun selesai. Jadi sebab itulah saya namakan kaedah ini sebagai snap dan turn in. Bila dia tekan turn in saja, maksudnya penghantaran itu selesai. Jadi tugas beralih kepada guru pula. Guru perlulah memantau penghantaran tugasan murid melalui menu guru itu sendiri. Okey. Kalau kita lihat pada gambar di sini, beginilah paparan guru untuk memantau murid yang menghantar tugasan. 11 orang telah diberikan, diarahkan untuk menyiapkan tugasan tersebut, iaitu 11 assign dan 11 telah menghantar, 11 turn in. Okey. Kelebihan apabila kita menggunakan kaedah ini ataupun Google Classroom ini adalah guru boleh menyemak terus tugasan murid dengan menggunakan pen tool yang disediakan dalam GC. Dia maksudnya guru hanya klik terus pada gambar dan boleh menyemak terus di dalam platform Google Classroom ini, dan setelah selesai semakan, guru boleh menghantar semula kepada murid melalui butang return. Okey, dan guru juga boleh memberi komen kepada murid melalui ruang private comment yang disediakan. Maksudnya di sini, kalau contoh guru gunakan WhatsApp, guru download dahulu gambar, kemudian dia kena pergi galeri balik, buka gambar tersebut dan tekan butang edit apa semua, baru dia boleh semak tugasan. Kalau dengan snap dan turn in di Google Classroom ini, guru hanya perlu klik pada gambar tersebut dan tekan pen tool, dah boleh semak terus dan hantar balik kepada murid. Itu adalah salah satu kelebihan yang terdapat dalam Google Classroom yang seharusnya dimanfaatkan oleh pendidik lah bagi saya. Seterusnya kita beralih kepada kaedah pengumpulan dan analisis data. Tiga kaedah pengumpulan data yang digunakan adalah analisis dokumen, iaitu dokumen rekod penghantaran tugasan PDPA murid. Yang kedua, temu bual, dan yang ketiga, pemerhatian. Data-data ini seterusnya dianalisis dan ditriangulasikan bagi memastikan dapatan kajian itu adalah menunjukkan keberkesanan sebenar kepada kaedah snap dan turn in ini. Okey. Seterusnya, kita teruskan saja kepada dapatan kajian. Yang pertama iaitu analisis dokumen rekod penghantaran tugasan. Okey, kalau kita lihat, kajian ini dijalankan oleh pengkaji bermula 16 April sehingga 9 Julai. 16 April itu sebelum intervensi dilaksanakan, seperti mana yang saya nyatakan sebelumnya, 82% murid tidak menghantar. Okey. Kemudian dalam tempoh pelaksanaan intervensi, minggu pertama kita melihat sudah ada peningkatan sebanyak 70. Minggu pertama 23 April, peratus menghantar ada meningkat sedikit 27%. Kemudian pada minggu ketiga peningkatan itu ditunjukkan 30 April 81% murid telah menghantar, begitu juga pada 7 Mei 81%. Kemudian pada 8 Mei ni, pengkaji telah menyiasat, telah menemu bual ibu bapa dan murid kenapa dua orang murid yang tidak menghantar, dan antara isu yang ditemui adalah mereka lupa password
dan ada yang tak tahu macam mana untuk masuk GC. Jadi guru telah mengambil langkah untuk membuat tutorial, membimbing mereka, dan alhamdulillah pada 21 Mei kita lihat penghantaran telah meningkat kepada 100% sehingga kepada minggu akhir kajian iaitu 9 Julai 2021 penghantaran tugasan PDPR Science terus menunjukkan terus berada pada tahap 100%. Ini menunjukkan kaedah ini berkesan dalam membantu murid untuk menghantar tugasan PDPR mereka. Yang seterusnya kita lihat data yang kedua, nota lapangan. Nota lapangan yang pertama, 21 Mei 2021, penghantaran tugasan PDPR Science menunjukkan peningkatan. Pada 18 Jun pula, pemerhatian pengkaji yang dicatatkan dalam nota lapangan menunjukkan kesemua peserta menghantar tugasan mengikut garis masa yang ditetapkan sepanjang pelaksanaan intervensi. Maksudnya, pengkaji menetapkan penghantaran pada petang Khamis sebelum pukul 6 dan tempoh tambahan sehari diberi iaitu sehingga petang Jumaat. Pengkaji mendapati bahawa petang Khamis itu saja sebelum pukul 6, kesemua ke-11-11 murid tahun 4 ini telah menghantar tugasan PDPR masing-masing melalui platform Google Classroom yang telah diwujudkan tadi. Seterusnya kita lihat data yang ketiga, iaitu dapatan temubual. Pengkaji juga telah menemubual peserta kajian dan antara respon yang diperoleh adalah kaedah snap dan turn in sangat praktikal dan mudah dikuasai melalui temubual dengan peserta kajian satu. Ya, peserta ini menyatakan senang saja hantar tugasan guna GC ni cikgu, sekejap saja saya belajar. Maksudnya dia belajar sekejap saja dia sudah dapat belajar macam mana menghantar tugasan dalam GC ini. Okey, kaedah snap dan turn in membantu mengurus tugasan dengan baik. Ini temubual daripada peserta kajian 6. Sebelum ini ada cikgu lain suruh snap dan hantar guna WhatsApp, dalam WhatsApp. Tapi mak saya selalu bising handphone dia penuh dengan gambar kerja saya. Bila guna GC tidak masuk dalam galeri mak saya lagi. Okey, kelebihan snap dan turn in ni tadi, gambar yang dihantar itu dia terus masuk ke dalam cloud dan bila murid hendak melihat semula tugasan tersebut, dia hanya perlu balik kepada GC kelas dan hanya klik pada tarikh assignment yang tugasan mana yang dia hendak lihat dan gambar itu terus terpapar di situ. Dia tak perlu masuk ke dalam galeri dan sebagainya. Okey, kesimpulan yang dibuat berdasarkan data kajian adalah kaedah snap dan turn in berupaya meningkatkan penghantaran tugasan PDPR Science dalam kalangan peserta kajian. Respon peserta kajian menunjukkan kaedah snap dan turn in sangat praktikal, berkesan dan mudah digunakan, dan triangulasi data menunjukkan kaedah snap dan turn in ternyata berkesan dalam menangani isu penghantaran tugasan PDPR Science dalam kalangan peserta kajian. Baiklah, kekuatan yang dikenal pasti sepanjang pelaksanaan kajian adalah snap dan turn in dapat mengoptimumkan penggunaan GC dan ID delima guru dan murid. Snap dan turn in mudah dikuasai oleh pendidik yang mempunyai tahap kemahiran ICT pada tahap yang minimum. Maksudnya, guru yang tak tahu banyak pasal ICT pun boleh guna kaedah ini. Yang ketiga, medium kepada guru untuk berjinak-jinak dengan portal pembelajaran digital. Dan yang keempat, sesuai digunakan untuk penghantaran tugasan murid sepanjang PDPR rentetan pandemik COVID-19, di mana kita nak mengurangkan pergerakan dan memutuskan rangkaian COVID. Salah satu kaedah yang kita boleh gunakan adalah kaedah snap dan turn in ini. Baiklah, kelemahan yang dikenal pasti adalah pengkaji tidak mengoptimumkan penggunaan aplikasi dalam portal D5 sepanjang pelaksanaan kajian. Ya, dalam portal D5 kita ada bermacam-macam aplikasi yang boleh kita gunakan, namun dalam kajian ini pengkaji tidak mengoptimumkan penggunaan aplikasi tersebut. Dan cadangan penambahbaikan adalah mengoptimumkan penggunaan aplikasi dalam portal derima pada masa mendatang. Ya, seharusnya kita mengoptimumkanlah apa yang telah dibekalkan oleh KPM kepada kita bagi meningkatkan lagi prestasi dan pencapaian murid sepanjang pelaksanaan PDPR. Cadangan dan tindakan susulan. Okay, cadangan tindakan susulan adalah memperkenalkan kaedah ini kepada rakan guru yang lain. Dan yang seterusnya, mengaplikasikan penggunaan kaedah snap dan turn in untuk mata pelajaran lain yang diajar. Maksudnya, snap dan turn in ini
boleh disebarluaskan dan diketengahkan kepada guru. Mungkin ada guru yang telah tahu dan mungkin ada yang belum tahu tentang kewujudan fungsi ini dalam Google Classroom. Jadi pada masa mendatang, kita hendaklah guru akan menyebarluaskan penggunaan kaedah ini dan berkongsi bagaimana menggunakan kaedah ini seperti mana yang saya nyatakan tadi dalam kerangka untuk mengurangkan pergerakan sepanjang proses PDPA. Tidaklah ibu bapa terkejar-kejar untuk menghantar modul ke sekolah dan ambil lagi selepas semakan dan sebagainya. Kita hendak mengurangkan pergerakan itu bagi memutuskan rantaian penularan COVID-19. Okey. Sekian sahaja untuk saya, dari saya buat masa ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Fanny untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih. Syabas dan tahniah kepada anda kerana ada daya menarik minat memberi anda ataupun belajar anda untuk kerja rumah masing-masing, iaitu tugasan PDPR hanya dengan kaedah snap and turn in. Well done. Namun, anda perlu teruskan usaha anda dan anda juga boleh sentiasa memantau ya kaedah yang anda gunakan ini, dan mungkin anda perlu tambah baik daripada semasa ke semasa. Dan untuk anda, teruskan misi anda dalam memastikan perkhidmatan optimum memberi anda dalam pengantaran tugasan PDPR masing-masing menggunakan kaedah yang telah anda usulkan dan setakat ini memang menunjukkan keberkesanan yang baik. Well done and keep up the good work. Thank you. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny. Untuk makluman semua, pembentang itu tadi ialah wakil daripada Sekolah Kebangsaan Abang Galau Rajang, Sarawak. Majlis diteruskan lagi dengan pembentangan yang seterusnya, iaitu daripada Suryani binti Saleh dengan tajuk pembentangannya Inovasi Pengukur Telur sebagai satu pendekatan terbaik di dalam penyelesaian kepada masalah keracunan makanan di dunia. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Teacher Suryani atau Cikgu Suryani daripada Sekolah Kebangsaan Buluh Kasab, Segamat Johor. Hari ini saya akan membuat pembentangan mengenai satu inovasi yang saya lakukan kajian terhadap telur. Okey, saya ada sebiji telur dan kajian saya hari ini adalah mengenai telur sahaja. Saya mendapat idea ini kerana saya nak tahu telur tu baik atau buruk. Dan saya telah melakukan satu inovasi, iaitu saya namakan egg red. Di dalam ini ada air dan saya nak tahu telur ini baik atau buruk. Maka saya masukkan ke dalam egg red saya. Okey, jadi nampaknya telur ini baik. Okey. Bagaimanakah saya mendapat idea dan bagaimana kajian ini terjadi? Saya terangkan di sini. Saya share screen. Okey, hari ini tajuk pembentangan saya ialah 8th grade Innovation Study on the Best Way to Measure Your Eggs in the World. Okey, biodata saya, nama saya Cikgu Suryani Saleh. Saya bekerja di Sekolah Kebangsaan Buluh Kasab, Segamat Johor, bertugas sebagai guru akademi biasa, iaitu saya mengajar bahasa Inggeris, aktif berpersatuan dan berinovasi. Pengalaman mengajar selama 12 tahun, suka mencuba perkara baru dan mempunyai channel YouTube sendiri, iaitu YouTube channel Suryani Saleh.
Okay, yang seterusnya, 8 Rates Innovation Study on the best way to measure your eggs in the world. Okay. Bagaimana saya mendapat tajuk ini? Iaitu, saya pada suatu hari, pada Mei 31 Mei 2020, iaitu tahun lepas, saya telah terbaca di dalam berita harian online, telur tamat tempoh punca kes keracunan puding buih. Saya suka telur, saya suka puding buih. Jadi saya rasa macam takutnya nak makan telur. Jadi saya telah membuat satu kajian bahawa telur kita boleh tahu baik atau buruk sebelum kita masak. Jadi kita kena check dulu sebelum masak telur ni. Telur ni baik ataupun telur buruk sebelum kita goreng. Jadi kalau kita tak tahu, kita buka dulu, pecahkan, maka kalau telur tu busuk, busuklah rumah kita. Jadi, egg rate ni adalah satu inovasi. Pembinaan egg rate ni dilihat dapat menyelesaikan masalah keracunan makanan di samping mencerminkan perkembangan serta kemajuan sekolah dalam melahirkan modal insan dan seterusnya membuktikan sekolah sebagai satu institusi pendidikan yang berwibawa. Egg rate ni dihasilkan kerana saya sukar untuk mengenal pasti telur yang baik atau telur buruk. Jadi saya jadikan satu invention design proses saya, iaitu saya ambil 2 biji tabung bekas makanan kuih raya. Tabung kuih raya tu yang kita letak kuih dan kemudian mentol. Okay, kita boleh guna mentol yang ni juga. Yang macam ni, mentol, dan kita pakai seletip. Okey, kita tebuk 2 tabung tersebut dan jadilah egg rate. Senang, very easy. Kemudian bagaimana kita setelah kita mendapat egg rate ni, macam mana kita nak tahu ukur telur tu? Kalau good, telur yang baik, dia tenggelam. Kalau telur tu 50-50, boleh lagi guna tapi lama sikit, seminggu, usable egg, dia tegak. Dan kalau telur tu memang telur yang tak boleh diguna, dia akan timbul. Okey, jadi kesimpulannya ialah fresh egg tenggelam, telur tenggelam. Kalau dia dah seminggu, telur dia terapung sikit. 3-4 minggu dia dah tegak, dan paling lama, telur yang lama dia akan ringan dan dia akan terapung di dalam air. Okey, jadi di sini juga kajian ini saya terangkan kepada anak murid saya, iaitu kita ada anatomy of eggs, the parts of the eggs. Okey, we have shell, membranes, albumin, yolk, air pocket, chalaza, okay, dan embryo. Okay, dan seterusnya, kajian ini merangkumi 4 subjek, sains, matematik, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kemudian, daripada 4-4 ni, kita akan mendapat satu idea utama, iaitu the big idea. Ya, itulah sahaja kajian saya pada hari ini. Berjumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan itu tadi. Majlis dengan segala hormatnya menyebut Dr. Feni untuk membuat ulasan dan cadangan penambahbaikan. Dipersilakan, Doktor. Terima kasih. Egg rate. Menarik juga nama tu. Dan anda telah berjaya melaporkan kebangsaan egg rate dalam mengenal pasti tahap kesegaran telur yang telah anda laksanakan sebelum ini. Namun terdapat beberapa aspek ataupun cadangan penambahbaikan yang perlu anda perhatikan, yang perlu anda munikan dalam kertas kajian anda nanti, iaitu kajian inovasi anda. Yang pertama berkaitan dengan abstrak. Anda perlu menulis abstrak anda berdasarkan format yang telah disediakan oleh pihak penganjur. Seterusnya, isu yang ditimbulkan perlu selari dengan tajuk kajian yang berkaitan dengan inovasi yang dibangunkan.
dan seterusnya gaya penulisan perlulah dimulihkan agar ia menjurus kepada penulisan ilmiah di mana aspek yang dia tulis itu perlulah menjurus kepada maklumat yang ingin disampaikan. Dan seterusnya tugas yang diberikan kepada sampel perlu bersesuaian dengan inovasi yang telah anda adaptasi dan disesuaikan dengan konteks kajian anda. Sekian daripada saya, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Fanny. Untuk makluman semua, pembentang itu tadi ialah wakil daripada Sekolah Kebangsaan Buluh Kasap Segamat Johor. We now come to our last presenter. She will present her action research entitled Toontastic 3D Idioms Through Animation. This presenter, Tracy Punga Anak Sabang, is a representative of SK Methodist Kapit Sarawak. Let's watch the presentation together. Hello everyone. My name is Tracy Punga Anak Sabang and I am from SK Methodist Kapit. So today, I would like to share one of my practices that I conducted last year in the school entitled Toontastic 3D Idioms Through Animation. Before that, these are things that I'll be sharing with all of you. The first one, introduction, followed by reflection of my past teaching experience, and then Toontastic 3D approach, including my research design, and then data with findings, the proposed follow-up action, and lastly, my conclusion. So, to start, I would like to ask a question. Why idioms are difficult to be taught in the classroom? The first one, idioms are non-literal. An idiom is a phrase that typically presents a figurative meaning, and therefore, it usually creates confusion, especially among learners. For example, or blood is thicker than water. The problem worsens if that particular people have low English proficiency. Next, limited exposure to idioms. As we all know nowadays, pupils tend to have the intentional learning through social media or even technologies such as television. So from that, they learn how to speak English, and most of the movie or even a song that they hear doesn't inculcate enough idiom, which make them have limited exposure to it. And last one, narrow knowledge on idioms. According to Glassberg 2011, native speakers avoid to use idioms in their everyday conversation just to avoid conversation. Just imagine, even the native neglect the importance of idiom. What more to say the second language learner like us? So this is my past reflection of teaching experience. Here goes, is it? I started my class by writing idioms and their meanings on the board. I observed them one by one. I saw one of my students yawn. Others were secretly talking to their friends. I realized I need to do changes in my teaching. That was on 12 October 2020. So before I came with an idea to Toontastic 3D, first I look on my social constructivist theory, which emphasize on zone of proximal development, ZPD. So the first one, what can I learn on my own? Meaning that dead pupils already have knowledge inside them, which what we call as prior knowledge. Think, what can I learn with help, ZPD? So, in the class, there should be enough support, especially when it comes to their peers and even facilities. So in my case, I employ their peer knowledge, including technology tools, which is Toontastic 3D
in order for them to learn better. So last but not least is beyond my reach. By inculcating peer knowledge, including technology in my learning, I hope that my students can learn what beyond it, what I'm teaching, what the new knowledge that need to be learned. So this is the Tuntastic 3D application. So in this Tuntastic 3D application, there are four ways to do it. Four simple ways to do it. The first one, you have to choose a story. For us, the three level of story is enough, whereby there's a beginning, middle, and at the end. And then you have to pick a setting. There'll be a lot of setting in Tuntastic 3D. Some of them are very interesting. So one of my students chose a space whereby there's an astronaut in order to portray the blood and thicker idiom. So next, they have to choose the characters. In these characters, they can choose anything. They can change color of hair. They can choose the shirt. They can choose what kind of voice she has or he has. So this is my research design. So I do the triangulation of data in order to maximize the reliability of my research. And the first one is pre-test and post-test, followed by my interview and then questionnaire. So here, the pupils were considered pass if they score 40 and above, meaning that they need to score more than 49, then only they considered pass. But they assumed to be failed if they score below than 50. During the pretest, which is the traditional method, 15 pupils fail the idioms exercises or idiom tests, and only 3 of them just merely pass. But after I employ Tuntastic 3D, 5 of them achieved satisfactory level and 3 of them were in excellent level, which can score 80 and above. And 10 of them brings a very good mark, which I guess between 65 to 70, and I guess it's very good since they are not really exposed to idioms beforehand. So this is their performance. As we can see, there are a lot of improvement that they made. All of them show their improvement after the Tuntastic 3D. So next is the questionnaire. Questionnaire is the comparison of the item means between traditional method and Tuntastic 3D method. In this method, I employ three elements. The first one, I can understand how to use the idioms in today's lesson, and the difference is 1.6. Tuntastic 3D score the most. I can answer the question on idioms with confidence. And here we can see traditional method is 2.6, but Tuntastic 3D is 3.8, and the difference is 1.2. And then next, I can write and use idioms in my essay, and the difference is 2.5. And as we can see, there were increment in these three elements. Next, interview. The imaging teams from the interview data. So this is the themes, the imaging themes, the things that they usually talk about when I interview them. Okay, for example, I can see clearly the meaning of each idiom, and the frequency is 5. And I can remember better through conducting my own movie. They remember better since they involve in the learning. And the third one, our English lesson is fun. It is fun to learn with the new things. And last one, Tuntastic 3D method makes the learning interesting. And they score very well in this.
Next, enough of the daytime findings. So here's the snippets of my Tuntastic 3D. So here. Okay. My pupils seem excited to direct their own movie. She doesn't know that her friend prepares okay, one of them have to conduct the laptop and one of them have to record their voice. Okay, the advantages of employing Tuntastic 3D in English language classroom. The first one, Tuntastic 3D is free, fun, and flexible. Free. Free because you can just download it on your laptop or even at the school's computer. Next, it is very fun. As we can see here, everyone involved, everyone into it. And next thing is flexible. When I say it's flexible, is every subject can use it based on the suitability. For example, Bahasa Malaysia or even Sejarah subject. Next, your eyes. Tuntastic 3D. Just close your eyes. Okay, Tuntastic 3D encourages participation in English classroom, especially introvert and extrovert pupils. As we can see, the shy pupil will conduct the laptop, will insert the character, and the more confident person will record their voice. Meaning that at the end of the lesson, at the end of learning by Tuntastic, everyone will gain something from it. Next, Tuntastic 3D can become a place to strengthen bond as well as learning English between family members during MCO. Not just teachers, and I believe during this MCO, parents can download these applications and learn how to use it. They can use it with their kindergarten children or even the 18 years old child. So this is the improvement on the usage of Tuntastic 3D in the classroom. So before employ Tuntastic 3D, I believe there is need to provide sufficient essay writing practice in order to maximize the learning quality so that they can learn a lot more. Even the one who consider weak can write a simple sentence, for example, the three parts, the beginning. And this is Abu and Ali, and then move to the middle. They always help each other because they are siblings, and move to the last one because blood is thicker than water. I think that would be good enough. So here my conclusion before the curtain falls. Every learning in life requires us to give time, effort, and endless will. Sometimes we will never see the progress at the moment. For example, the Tuntastic 3D. I'm still learning. I'm still observing every weaknesses, every strength that I could get from it. But I always believe, as long as we are trying to provide the best possible platform for our peoples to learn English, I think we are doing good enough in our field. So that's all from me. Thank you for listening to my humble presentation. Bye. Thank you. And for the last time, I would like to call Dr. Fanny to comment about the strength of the presentation and what improvement can be made. Please, Doctor. Thank you. The strength of your research is you're able to bring out attention on a digital learning tool developed to enhance learners' understanding of the idioms. However, you have a few aspects that you need to consider for you to amend in your paper. First, you need to be consistent in the terminologies used in your paper. Next, you need to differentiate the uses of games and the activities in the proposed digital learning tools.
And last one, you need to include references that you use in your write-up. That's all from me. Thank you. Thank you, Doctor. Dengan berakhirnya pembentangan itu tadi, maka sampailah kita di penghujung sidang ini. Ribuan terima kasih diucapkan kepada ahli panel kita dan wakil pembentang daripada seluruh Malaysia itu tadi. Semoga bertemu lagi di lain masa dan ketika. Saya akhiri sidang ini dengan dua rangkap pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah, jangan disimpan di dalam hati. Sekian, terima kasih.